Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. InsyaAllah kita sambung uh, um, kelas research method pada hari ini. Um, <coughs> Sebelum kita uh, sambung, hari ini kita, uh, saya, cukup, saya cuba untuk membincangkan tentang assignment 1 ya seperti mana yang disebut pada awal kelas salah satu daripada objektif um, kelas research method ini ialah untuk um, mendedahkan dan membimbing pelajar untuk dapat menulis ya, chapter 1, chapter 2 dan chapter 3 daripada ya, tajuk disertasi Uh, masters masing-masing. Ya, untuk uh, kita menulis bab 1, 2 dan 3 daripada disertasi masing-masing. Yang pertama sekali, kita perlu uh, mempunyai tajuk. Eh? Uh, jadi pada hari ini saya akan uh, minta pelajar-pelajar uh, untuk uh, berkongsi sedikit sebanyak tentang apakah tajuk yang akan dipilih. Seperti mana yang disebut sebelum ni dan suka saya ulang pada hari ini, antara perkara yang kita perlu fikirkan tentang tajuk yang akan dipilih ialah pertama ialah yang berkaitan dengan data. Kita untuk memudahkan penulisan, untuk memudahkan kita menulis sehingga berjaya, sehingga dapat menamatkan Uh, kita punya disertasi yang pertama sekali tajuk tersebut mestilah tajuk yang mempunyai data ataupun uh, tajuk itu uh, mempunyai data yang uh, boleh dikumpul seperti mana kita bincang sebelum ini data ada dua jenis iaitu kalau kita melihat dari sudut Uh, sama ada boleh dibilang atau tidak data itu kita bahagikan kepada dua iaitu pertama uh, data kuantitatif dan yang kedua data kualitatif uh, <coughs> data kuantitatif adalah data yang boleh diukur secara uh, nombor yang dinyatakan secara numerik atau bernombor manakala data kualitatif adalah data yang tidak dinyatakan dalam bernombor. Mungkin data tersebut dinyatakan dalam bentuk perkataan, gambar, dan sketches dan sebagainya. Jadi bergantunglah kepada pelajar-pelajar semua sama ada untuk memilih data yang berbentuk kuantitatif ataupun kualitatif. Kalau pelajar-pelajar um, memilih data yang berbentuk kuantitatif uh, uh, kita katakan itu kuantitatif research dan sebaliknya kalau pelajar memilih data yang berbentuk kualitatif kita katakan itu kualitatif research <coughs> selain daripada itu, data juga boleh dilihat dari sudut uh, siapa yang mengumpulkan data tersebut kalau data tersebut telah dikumpul oleh pihak lain untuk tujuan yang lain dan kita sebagai researcher cuma mengambil data sebagaimana ada we take the data as it is yang mana data itu telah di publish oleh pihak lain oleh individu lain ataupun oleh institusi lain atau oleh organisasi lain data itu disebut sebagai data um, uh, data primer eh sorry data tersebut disebut data tersebut uh, dipanggil data sekunder secondary data jadi saya ulang secondary data atau data sekunder adalah data yang dikumpulkan oleh pihak lain atau individu lain atau institusi lain you know, untuk tujuan yang tertentu dan kita sebagai researcher boleh mengambil data tersebut manakala data Prima atau primary data adalah data yang dikelak atau dikumpulkan oleh um, uh, pengkaji itu sendiri. Contoh data primer adalah data yang dikumpulkan melalui kaedah kuesioner uh, soal sidik -at ataupun kaedah uh, pemerhatian ataupun kaedah interview ataupun kaedah fokus group dan kaedah-kaedah yang lain. Uh, baik, jadi Uh, pada hari ini saya minta semua pelajar untuk menghantar kepada saya initial plan of a research topic chosen by students. Baik, saya ulang balik apa yang perlu antara perkara yang perlu ada dalam initial plan dan ini adalah 20% daripada markah. Uh, patutnya betul dihantar pada hari ini ya. Apa yang perlu ditulis ialah pertamanya tentang problem statement. Sebelum problem statement, pelajar-pelajar perlu menulis tentang overview of the study atau penggambaran tentang kajian tersebut. Dalam overview of the study, pelajar-pelajar menulis maklumat-maklumat asas seperti konsep, falsafah ataupun pengurusan berkaitan uh, sesuatu topik yang dipilih. Boleh ditulis contohnya konsep, definisi, falsafah yang berkaitan ataupun uh, uh, kronologi yang berkaitan dengan tajuk ataupun uh, tentang pengurusan. Contoh kalau pelajar memilih tentang zakat, eh, boleh tulis tentang dalam gambaran ataupun overview, pelajar boleh menulis tentang uh, definisi zakat, konsep zakat, falsafah zakat, kronologi pengurusan zakat dan sebagainya. Tujuan overview of the study ialah untuk memberikan barang kepada um, pembaca tentang apakah tajuk yang akan ditulis. Kemudian pelajar akan menulis tentang uh, research problem, penyataan masalah seperti yang kita bincang sebelum ini bila disebut Masalah, eh? research problem. Apakah research problem? Uh, research problem uh, bergantung kepada jenis uh, research yang ingin ditulis. Ada dua uh, uh, jenis uh, research yang utama iaitu pure research, research to kajian tulis dan juga applied research kajian gunaan ataupun penyelidikan gunaan. Dalam peer research uh, yang dimaksudkan dengan research uh, problem yang dimaksud dengan uh, masalah kajian itu ialah uh, what is to be done. Apakah yang akan ditulis? apakah yang akan dikaji berdasarkan kepada apa yang belum diketahui dan uh, kita perlu we have to know uh, what is already known jadi seulang uh, kaedah uh, uh, research problem masalah kajian dalam uh, research dalam pure research ialah perlu mengandungi dua elemen. Eh. Pertama, what is known, yang kedua, what is not known. Perlu mengandungi dua elemen itu. Yang pertama adalah apa yang telah diketahui. Apa yang telah diketahui merujuk kepada apakah kajian-kajian yang telah dilaksanakan berkaitan dengan tajuk yang dipilih. Yang kedua ialah What is not known, apa yang belum diketahui. Apa yang belum diketahui merujuk kepada aspek-aspek hmm, tertentu yang belum dikaji oleh pengkaji yang terdahulu. Jadi uh, sebagai pengkaji kita akan cuba mengkaji aspek-aspek tertentu yang belum dikaji, ya, dan perlu menerangkan kenapa perlu dikaji atau Kepentingan kajian itu dilaksanakan. Itu uh, pure research. Problem statement dalam pure research dalam applied research pula, problem merujuk kepada the real world problems, jadi masalah dunia sebenar, masalah yang berlaku dalam dunia sebenar yang memerlukan solutions, yang memerlukan penyelesaian kepada uh, masalah tersebut. Nah itu adalah dua jenis problem. Satu problem dasarkan pure research dan yang kedua problem dasarkan uh, applied research. Uh, Walau bagaimanapun dalam <coughs> dalam kajian-kajian uh, sebahagian daripada penyelidik uh, menyatakan atau menggabungkan uh, problem dari sudut pure research dan juga problem dari sudut applied research. Yang ketiga pelajar perlu menulis tentang uh, tujuan kajian. Jadi dalam tujuan kajian ini uh, biasanya uh, kita menulis tentang apakah persoalan kajian, apakah research questions dan apakah research objectives. Jadi perlu dinyatakan research questions dan research objectives. Berapa banyakkah research questions, berapa banyakkah research objective, tidak ada satu magic number eh. uh, berapakah research question yang perlu ditulis berapakah research objective yang perlu ditulis, tidak ada magic number berkaitan penyelidik tetapi saya katakan di sini kebiasaannya ialah kita uh, di peringkat master sini kita tulis sekurang-kurangnya 3 research question dan sekurang-kurangnya 3 research objective. Uh, research questions dan research objektif, kebiasaannya ditulis uh, research questions kebiasaannya ditulis dalam bentuk questions dan research objectives kebiasaannya ditulis dalam bentuk statement. Dan research questions dan research objective ni kebiasaannya reflect each other. Maksudnya kalau ada tiga research question, ada tiga research statement. Dan research question dan research statement ni adalah saling berkait antara satu sama lain. Ini saya ulang saja. Kemudian kita perlu menulis tentang kepentingan kajian. Maksudnya di sini, uh, pembaca akan bertanya. Pembaca ni maksudnya supervisor. Supervisor dan juga examiner akan bertanya tentang Kenapa kajian itu penting untuk dilaksanakan. Dan kebiasaannya kita tulis uh, kepentingan kajian ini dari sudut teori dan juga dari sudut uh, kita panggil polisi ataupun dasar. Kemudian perlu menulis tentang skop dan kekangan kajian. Uh, sedikit uh, literature review dan sedikit research method. Jadi hari ini kita akan tengok satu lagi uh, contoh uh, masa stesis yang telah ditulis. Sebelum tu uh, ada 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 apa-apa soalan sebelum kita sambung dan saya minta semua pelajar bersedia untuk uh, membentangkan tentang tajuk yang akan di tulis. supaya kita boleh tentukan sama ada tajuk itu uh, doable atau tidak boleh dilaksanakan ataupun tidak. Okey, silakan uh, kalau ada soalan Sebelum saya bertanya, baik tanya dulu. Boleh tanya di chat box ataupun tanya terus. Ustaz Zikro Amin, Ya, betul. Ada ada soalan? Um, tanda so, Syafiq? Allah, tak ada lagi dah. Syafiq? InsyaAllah tak ada setakat ni, tak ada benda nak tanya semua tu lah, Saya punya tajuk saya pun, saya pun duduk pening lagi lah, nak tanya tajuk ni. Apa apa tajuk yang... Tajuk di... yang ada tu, beritahu itulah yang kepatuhan zakat pendapatan tu. <tuh> Saya cadang hak awal tu saya nak letak Dan zakat pendapatan tu di kalangan pekerja yang se sektor swasta. Ha, uh, jadi ha, uh, jadi itulah saya, saya nak cari duduk, duduk, cari dia punya data tu takut satgi data tak banyak kat masalah juga saya kan. Agak agak susah sikit untuk kita buat tentang um, pekerjaan uh, pekerja sektor swasta Hmm. hmm. Jadi itu untuk saya nak tengok sama ada saya nak buat umum je terus apa perpatuhan zakat pendapatan ni terus yang umum ke kan, macam mana kata? Hmm. Tak saya boleh ha. Kalau yang umum maksudnya nanti akan ada masalah dari sudut uh, kita nak kenal pasti population of the study dan juga kalau kalau saya letak fokus saya fokus saya kepada sektor pendidikan saja cikgu apa doktor boleh saya ambil sekolah ke universiti ke saya ambil sektor tu je ha itu itu lebih senang bagi saya di kalangan hmm. contohnya di kalangan Masyarakat universiti di negeri Kedah ha. Ha, memberi fokus kepada tiga universiti utamalah iaitu UUM, UITM dan Unishams. macam tu lebih mudah lah. Boleh, boleh, boleh. Saya cuba macam tengok, saya cari data dulu tengok macam mana. Hmm, di, kal di, di, kalangan, di kalangan pensyarah universiti di negeri Kedah. macam tu, bila kita sebut buat macam tu, maksudnya nanti kena dapatkan data bilangan kaki tangan Islam lah. Eh yang okay. bekerja, yang bekerja di bilangan pensyarah lah, eh. fokus kepada pensyarah senang. Bilangan pensyarah Islam yang bekerja di UNISYAM, di uh, UUM dan juga UITM. Nah, data tu kita perlulah. Kalau boleh dapat data tu. Data, data tu insyaAllah saya rasa tak ada masalah kalau data datang untuk uh, tu insyaAllah lah rasanya. Ya, kalau ada boleh go ahead lah buat tajuk tu. Hmm. Okay, okay, okay. saya duduk confused tadi nak letak yang sektor swasta ni macam susah juga. Rasa macam nak cari data dia tu. Betul. Sebab um, satu nak, nak, nak dapat akses, eh? nak dapat nak capai data itu sendiri pun agak susah. Eh? Hmm. hmm. Sebab dia melibatkan apa ni SSM dan sebagainya eh? perlu dapat perlu dapat data tu daripada SSM dan SSM ni boleh cumanya kena berbayar lepas tu kalau kita boleh dapat data yang lebih senang lebih baik kita fokus kepada responden ataupun kita panggil apa kumpulan target yang yang accessible accessible ni maksud mudah untuk kita capai Ya, jadi uh, untuk pengkat master ni macam saya kita bincang sebelum ni kita pastikan tajuk yang kita nak pilih tu dan responden yang kita pilih tu uh, boleh dicapai, data tu kita, boleh didapati ataupun boleh dikumpulkan. Kalau kalau tidak kita akan kita kata apa? stuck lah nanti ya. Buat tengah-tengah buat tu nanti kita stuck. Hmm. Okay, okay, ee cuba cuma dari segi dari segi saya punya apa kajian nanti saya nak ke, uh, kepada temu buat pensyarah sendiri ataupun saya nak buat macam tu. Oh, nanti um, ada dua kaedah yang boleh digunakan. Kalau nak buat temu bual boleh. Kalau nak buat soal selidik pun boleh. Mana-mana boleh. Hmm. Hmm. Saya sendiri pernah buat kajian ya, Tentang ni lah Tentang gelagat kepatuhan zakat pendapatan ni nah, Dua kaedah yang saya guna Itu kaedah soal selidik Di mana uh, kita design Construct questionnaire items uh, Dan kita adapt dan adopt Questionnaire items daripada uh, Daripada kajian terdahulu Kemudian hantar hantarkan um, kita kita apa distribute eh? kita distribute kita collect dan kita input data. Uh, itu kita panggil kaedah yang kuantitatif uh, eh? Kalau kita guna temu bual, kita boleh jadikan dia kuantitatif dan juga boleh jadikan dia kualitatif. Okey. Uh, jadi <tuh> nak pilih mana-mana pun boleh. Uh, nanti apa ni? Nanti kita boleh bincang lah. Uh, kalau kita guna kaedah uh, kualitatif, dia ada prosedur dia macam mana nak buat. Okay. Ya, macam mana nak conduct interview. Ya. Okay. ya berapa orang yang akan diinterview. Okay. Itu kita akan bincangkan kemudian. Begitu juga kalau kita guna kaedah uh, pengumpulan data menggunakan soal selidik. Uh, juga ada prosedur dia. Perlu ditentukan uh, population and sampling. Perlu ada framework. Uh, theoretical framework. Kalau kita nak buat questionnaire, perlu ada theoretical framework yang jelas, yang boleh kita justify, yang kita boleh kita memberi justifikasi. Tetapi apabila kita menggunakan kaedah apa ni temubual, tidak perlu theoretical framework. dari satu segi kita boleh skip. Tidak perlu ada theoretical framework collect data dahulu ya yeah, collect data dahulu analyze data dan kalau mau kita boleh eh, selepas menganalisis data berdasarkan kaedah temu buat tersebut kita akan mendatangkan atau mengkonstruk eh, kita akan membina framework kita sendiri jadi dia terbalik ya eh, kalau kita menggunakan questionnaire, kita start dengan framework uh, go out distribute collect data analyze lepas tu data tersebut uh, akan di akan dianalisiskan dan uh, kita akan menentukan sama ada uh, data tersebut uh, support menyokong ataupun reject menolak theoretical framework. Sorry, menolak hipotesis uh, kajian eh, yang ditulis berdasarkan theoretical framework. Tapi kalau kita memilih kaedah apa ni uh, kualitatif, eh, contohnya kita nak guna kaedah temubual bual uh, akan <tuh> kita akan <tuh> kita akan bual dahulu. Nah, dapatkan data, kita analyze data. Seperti mana yang saya sebut tadi, data boleh dianalisis secara kualitatif ataupun kuantitatif. Dan at the end of the study, pengkaji akan construct theoretical framework. Jadi data dulu baru theoretical framework. Kalau guna kaedah kuesioner, framework dahulu perlu ditulis, perlu dikonstruk. Kemudian, barulah collect, analyze data untuk support ataupun reject the framework. Jadi, dia terbalik. ya. Jadi, kaedah mana nak dipilih? Kedua-dua pun boleh. Ya Allah, saya akan cuba yang terbaiklah untuk guide. Jadi, penting untuk pelajar Uh, tentukan dahulu tajuknya uh, kaedahnya kuanti kuali nanti insyaAllah saya akan sepanjang kelas ini uh, pelajar boleh bertanya dan insyaAllah saya akan cuba yang terbaiklah untuk guide okay. kita tengok satu lagi contoh thesis ya, di peringkat masters ini contoh saja ya. Uh, kita akan lihat kesalahan-kesalahan uh, yang dilakukan. Uh, seperti mana saya sebut sebelum ini, untuk berjaya menulis thesis dan lulus tidak perlu perfection. Eh. Bukan maksudnya bila lulus itu semua yang ditulis itu betul. Kadang-kadang eh. terdapat juga kesalahan-kesalahan yang kita kompromikan. Eh. Sebab ini di peringkat master's. Baik, uh, lihat tajuk yang ditulis, the influence of products and services, social and religious perspectives, and confidence on acceptance towards Islamic banking among non-Muslim customers. Jadi tajuk yang ditulis adalah faktor-faktor yang mempengaruhi uh, penerimaan terhadap perbankan Islam di kalangan non-Muslim customers. Jadi dia punya respondents adalah pelanggan bukan Islam. Dan dia ingin mengkaji apakah faktor-faktor yang mempengaruhi penerimaan. Dan dia tulis siap-siap dah. Ada tiga faktor iaitu products and services, social and religious perspective dan juga confidence jadi bila kita tengok tajuk ni kita boleh tahu kaedah ni adalah berbentuk ya, kaedah kuantitatif dan uh, kajian ini menggunakan kuesioner. Jadi macam mana dia yang disebut tadi bila kita sebut uh, kaedah kuantitatif menggunakan questionnaire, uh, jadi perlu ada, pekaji perlu construct uh, theoretical framework. Eh. Jadi kita cuba tengok di mana theoretical framework. Eh. Okey ini adalah theoretical framework. Jadi apa yang ingin dikaji dipanggil di, dipanggil dependent variable Ini dia terbalik ya. Eh? Terbalik. Pattern dependent variable sini independent variable. Dependent variable adalah dipanggil DV ya. Eh? Dan independent variable adalah IV. Independent uh, variable adalah tajuk yang ingin dikaji. Acceptance level of non-Muslims towards Islamic banking products. Penerimaan di kalangan bukan Islam terhadap produk perbankan Islam. Okay, ada empat uh, independent variable appealing Islamic banking products and services uh, ada tiga, sorry. Social and religious perspectives dan confidence in Islamic banking. Jadi perlu ada framework terlebih dahulu. Uh, Baik, kita tengok macam mana ditulis chapter 1. Jadi, dalam chapter 1 ada introduction. Kemudian, uh, boleh ditulis introduction ataupun sebahagian lagi ditulis overview. Sebab apa ditulis overview? Gambaran. Gambaran untuk membezakan dengan tajuk dia. Tajuk ni chapter 1 introduction. Kemudian kalau tulis introduction lagi macam repeat pada perkataan introduction ni. Jadi biasa kita tulis overview. Jadi dalam overview ni, pengkaji menulis tentang apa-apa sahaja yang berkaitan dengan uh, kewangan uh, tentang perbankan dan juga perbankan Islam. Eh. Sebab tajuknya ialah acceptance Towards Islamic banking and uh, acceptance towards uh, Islamic banking uh, products. Jadi apa apa sahaja yang berkaitan tentang uh, banking dan juga Islamic banking boleh ditulis di sini. Tidak menjadi kesalahan. Eh? Ia yani ini overview. Apa apa sahaja yang berkaitan dengan tajuk yang ingin ditulis. Banyak juga yang ditulis sini. Kemudian ditulis tentang Islamic Banking in Malaysia. Sebab tajuk ini adalah berkaitan tentang acceptance of non-Muslim in Malaysia. Dalam kes Malaysia lah terhadap Islamic Banking products in Malaysia. Jadi ditulislah sejarah perbankan Islam di Malaysia. Okey, yang ni sepatutnya ya, laju lah. Ya. Tidak laju maksudnya tidak terlalu sukar untuk ditulis. Apa-apa sahaja yang berkaitan dengan perbankan Islam di Malaysia. Kemudian prinsip-prinsip perbankan Islam. Kemudian problem statement. Eh? Ya. Nah, kita lihat di sini. Bagaimana untuk menulis problem statement. Uh, kita rehat sekejap uh, 10 minit. Kita eh? semua sikit nak Okey, Kita rehat sekejap 10 minit. Kita akan sama dengan problem statement. Dan juga saya minta uh, setiap pelajar bersedia uh, dengan tajuk masing-masing untuk bentang secara uh, secara ringkas. Eh? Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah kita akan kita akan cuba membincangkan tentang bagaimana untuk menulis uh, problem statement. Uh, kita melihat kepada satu contoh uh, yang ditulis oleh pelajar di peringkat masters uh, problem statement uh. The introduction of Islamic banking and the changes in the Malaysian financial landscape has resulted in new measurement and phenomena in banking sector. Islamic banking has emerged as one of the highest mounting industries for more than three decades. Islamic Banking, the Malaysia. It has widened to all corners around the world and received what recognition by both Muslims and non Muslims alike. Uh, bila ditulis dalam problem statement tu, bila kita menulis strong statement, eh, kita menulis sesuatu yang kita sebut dalam research sebagai strong statement, kita perlu ada citation eh, dan perlu ditulis citation dan juga reference. Uh, both conventional and Islamic Muslims or non-Muslims customers alike from both conventional and Islamic banking have been Accessible with massive choices to choose in terms of banking products and services that led to changes in customer states and demand for improved and high quality banking services. Nah, jadi dia tulis tentang uh, uh, accessibility, ya, tentang capaian oleh orang Islam dan juga oleh orang bukan Islam. Orang Islam pun, uh, uh, perbankan Islam ini terbuka kepada orang Islam dan orang bukan Islam. Dan orang Islam dan orang bukan Islam juga boleh memilih sama ada konvensional ataupun Islamic banking products. Kemudian uh, di sini dikata, on the other hand, many people in Malaysia still has a wrong understanding or thoughts against Islamic banking which among the misconception is Islamic banking is only for Muslims. It comes to few questions that to what extent are non-Muslims aware of Islamic banking products and services and to what extent are non-Muslims understand about Islamic banking products and services. Okay, jadi banyak ditulis di sini. Jadi basically dia uh, ditulis di sini tentang apa ni, kesedaran, eh? aware, aware, awareness um, di kalangan orang bukan Islam tentang kewujudan uh, Islamic banking and products. As one of the most important players in service industry at present, Islamic Banking is a business that is ineluctably in need for winning over customers at the same time as returning the old ones. Jadi antara cabaran uh, Islamic Banking ialah untuk mengekalkan customer sedia ada dan untuk pada masa yang sama memperolehi uh, customer-customer yang baru. In Malaysia, Islamic banking not only have to fight with products offered by the long-established conventional banks in the dual banking system, but also among the products offered by the Islamic banking itself. Thus, customers' positive attitude towards Islamic banking is far more important. Uh, ini antara isu-isu yang ditulis lah. Saya tak tak perlu explain lah. Yang penting nak nyatakan di sini adalah uh, dalam problem statement ini kita perlu menulis uh, problem apakah problem yang ingin dikaji uh, dan kita memberi gambaran kepada pembaca iaitu supervisor secara khususnya examiner khususnya dan juga pembaca am um, juga tentang the research problem bila kita sebut research problem kita mesti fikirkan adakah kajian kita ini berbentuk pure research ataupun applied research. Kalau berbentuk pure research, kita mesti menyatakan yang pertama, apa yang telah dikaji, apa yang kita ketahui tentang tajuk tersebut, dan kita mesti menyatakan apa yang belum diketahui yang akan dikaji oleh uh, penyelidik itu, kita sendirilah. Okay, saya ulang. Untuk pure research, perlu dinyatakan what has been known, you yeah, know, what has been known, uh, apa yang telah diketahui bermaksudnya apa yang telah dikaji, apa yang telah diketahui tentang tajuk tersebut. Dan juga yang keduanya apakah yang belum diketahui yang akan dikaji oleh pengkaji. Nah, itu dalam peer research. Dalam applied research, uh, kita pengkaji menyatakan apakah masalah-masalah sebenar masalah-masalah real world problems real world problems ya masalah-masalah dunia sebenar yang berlaku yang memerlukan penyelesaian dan objektif kajian adalah untuk mencari sebahagian daripada penyelesaian kepada masalah tersebut. Okey, research objective di sini ditulis 1 2 3. Research question juga 1 2 3. Uh, berapa banyak yang perlu ditulis, tidak ada magic number, adakah dua atau tiga atau empat, tidak ada magic number, tapi kebiasaannya tiga lah. Okay, bagaimana kita menulis um, research questions dan research objective? Kita lihat research questions dulu. Is there any significant influence of products and services On the acceptance towards Islamic banking among non-Muslim customers in northern Malaysia? Does social and religious perspective have significant influence on the acceptance towards Islamic banking among non-Muslim customers in Northern Malaysia? Is there any significant influence of confidence of the acceptance towards Islamic banking among non-Muslim customers in Northern Malaysia? Keyword di sini adalah product and services. Kemudian social and religious. Yang ketiga confidence. Itu keyword. Tiga keyword. Ya. Eh. Kita lihat kepada objektif. Keyword yang sama juga digunakan. To investigate the influence of product and services. Okay. Yang kedua, to examine the influence of social and religious perspective. Yang ketiga confidence. Jadi tiga keyword yang ada di research objective dan juga research question. Keyword ini kita kena buat alignment eh, buat alignment dengan chapter kedua iaitu chapter research, chapter literature review. Jadi, kita cari keyword yang mana? Siapa pun cari tak Eh, Okay. keyword dia ialah uh, hmm. dia pun tak susun ikut keyword eh sepatutnya dia susun ikut keyword tadi yang pertamanya tentang um, pertamanya tentang Services. Dan kedua tentang social perspective. Yang ketiga tentang confidence. Jadi dia rojakkan di sini. Sepatutnya disusun ikut tema. Tiga tema tersebut. Okey jadi dia rojakkan di sini. Okay, kemudian research. Uh, dia kena ada alignment. Tiga keyword tadi. Ada alignment dengan theoretical framework. Jadi di sini. Uh, keyword dia products and services. Yang kedua social and religious perspective. Ketiga confidence. Uh, jadi kena ada alignment antara um, research question, research objective, uh, literature review dan juga uh, theoretical framework. Jadi dalam theoretical framework ini selain daripada menyata, menulis tentang theoretical framework, Uh, juga perlu ditulis tentang hipotesis. Okay, dalam research metodologi ini perlu ada theoretical framework, perlu ada hipotesis. Uh, di sini itu empat hipotesis. Data collection method menyatakan bagaimana ataupun apa jenis data yang akan dikumpul. Di sini di nyatakan data yang dikumpul adalah data primer, primary data berdasarkan questionery, juga dia ambil secondary data, kemudian sampling design. Bila kita mengumpul primary data perlu ada population, perlu ada sampling, perlu ada sampling frame dan sampling teknik, sample size dan uh, instrumen yang digunakan adalah kuesioner perlu dinyatakan apakah item-item yang akan dimasukkan dalam kuesioner uh, item-item itu perlulah sebaik-baiknya perlu sebaik-baiknya di adapt dengan dan di adopt daripada daripada pengkaji yang lain misalnya di sini item tentang appealing eh, of Islamic banking products and services di adapt and adopt daripada pengkaji yang bernama Liang Social and religious perspective juga dapat di adapt, adapted and adopted from Liang. Confidence adapt and adopt from Alam et al. Dan level of acceptance di adapt adopt pada Cik Umar. Kemudian perlu ada pilot test. Jadi untuk kelas ni kita akan saya akan cuba sebaik mungkin untuk membantu pelajar-pelajar penulis -pelajar sampai chapter 3. Sampai pilot test. Baik, uh, sekarang saya akan minta setiap pelajar untuk membentangkan apakah tajuk-tajuk yang akan di to listen. saya dia akan panggil uh, setiap seorang. Saya panggil ikut abjad. Pertama, Amirul Ashraf, silakan. Tentang, tentang apakah tajuk yang akan dikaji. Dan suka saya nyatakan hari ini adalah tarikh untuk uh, Pelajar semua menghantar assignment satu. Siapa yang dah hantar? Siapa belum chat? Okay, Amirul Ashraf, silakan. Ada ke tak ada? Assalamualaikum, warahmatullahi Wassalamualaikum, Allah. Uh, <laughs> Saya masih apa? Untuk cari lagi tajuk yang sesuai uh, saya nampak macam nak tengok tentang wakaf dengan uh, orang yang apa ada ada hutang rumah. So macam nak tengok dia punya uh, kalau ataupun orang yang berhutang lah. dia ni bila kalau dia ada duit lebih dia cenderung untuk uh, bayar kepada hutang dia lebih awal ataupun uh, dia dia nak berwakaf. Bolehkah? Tajuk Siapa responden? Uh, responden orang yang berhutang. Orang yang ada hutang. Siapa dia? Mana nak cari data? Data tu mungkin kena minta dengan bank kot ataupun kalau ada uh, daripada statistik ke apa lah yang jumlah uh, orang yang berhutang <tulah> ataupun dia telah follow lah. Itulah. Uh, macam saya katakan uh, beberapa kali kan. Bila kita Betul. nak pilih tajuk, benda pertama kita tanya di sini ialah boleh tak dapat data? Kalau tak boleh, tak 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 perlu buat lah. Hmm. hmm. Sebab kalau nak, nak dapat data daripada bank, bank tidak akan uh, memberikan apa-apa capaian eh, terhadap data. Kerana bank tertakluk kepada akta kerahsiaan pelanggan. Hmm. Ataupun saya nak buat uh, tajuk berkaitan dengan wakaf, tapi uh, di kalangan pekerja swasta, apa kecenderungan uh, yang mempengaruhi pekerja swasta untuk berwakaf? Boleh dapat data tentang pekerja swasta, pekerja swasta. Hmm. Ana discuss chapter itu. Er untuk itu antara benda yang kita yang jadi <coughs> konsi uh, hmm, ataupun kita ambil uh, boleh ambil kawasan penduduk boleh ke kawasan penduduk di ada daerah ada, daerah Kulim contohnya. Ada data itu saya ingat boleh dapatkan data daripada pejabat pejabat daerah macam tu. Okay, komen saya macam, macam ni. Yang pertamanya uh, tajuk kecenderungan untuk berwakaf tu tajuk yang banyak dah dikaji uh, dan bagus untuk dikaji. Untuk peringkat master's ni kita seboleh-bolehnya cari tajuk yang that has been done before. Tajuk yang telah dikaji. Sebab uh, kalau kita pilih tajuk yang sudah dikaji, pertamanya um, kita akan dapat banyak bahan. Eh. Jadi um, bila kita menulis uh, research ataupun disertasi ataupun tesis, pertama kita perlu banyak bahan. Pilih tajuk yang banyak bahan, pilih tajuk yang telah dikaji. Jadi kecenderungan untuk wakal tu bagus, banyak yang telah dikaji yang kedua isunya ialah tentang respondenlah Siapakah responden yang ingin dikaji Bila kita sebut bila kita pilih responden dua dua isu yang kita perlu tackle Yang pertama kita ada data tak tentang population of the study kita ada data tak? Katalah kita nak katakan kita nak pilih pekerja swasta, ya? pekerja swasta di mana-mana lah. Contoh di kawasan tertentu. Kita ada data tak? Soalannya. Yang kedua, kita juga akan ditanya kenapa kita pilih responden tersebut. Kenapa? kita pilih responden tersebut. Jadi kedua-dua ni perlu di uh, ada justifikasi. Uh, selagi kita tak boleh menjawab persoalan persoalan ni selagi tu kita tak dapat tajuk. Bila tak dapat tajuk tak tak. Uh, tak boleh tulis lah. Uh. Uh. Dan tak lulus lah uh, kelas ni. Nah, uh, itu antara benda-benda. Jadi... Amin Nur Ashraf, tajuk kecenderungan wakaf tu boleh. Isunya nak pilih responden. Kena jawab dua persoalan. Data boleh dapat tak? Data on population of the study. Hmm. Yang kedua, kenapa kita pilih responden tersebut? tersebut? Kenapa dipilih responden tersebut? dua persoalan tu kena dijawab lah. Okay okey okey tu okey next uh, fakhrul rozi assalamualaikum doktor assalamualaikum ah saya basrat nak buat pasal influences determinant uh, behavior zakat fitrah payas in kedah okay. saya punya perspektif kalau saya nak tengok uh, penerimaan kadar zakat fitrah yang tiga kadar tu RM7.14 dengan RM21 kemudian saya nak tengok penerimaan certain cara pembayaran secara online uh, mungkin dari segi orang lama dengan ataupun generasi baru lah saya punya responden saya target uh, amir-amir zakat fitrah staf zakat kedah dengan pembayar zakat fitrah lah. Data kalau saya punya target, saya nak ambil daripada jabatan saya sendiri, jabatan perusahaan zakat harta di dekat Kedah dengan jabatan IT lah dekat zakat Kedah ni. Data apa bentuk? saya. Okey, bagus. Tapi... Uh, kalau kalau zakat fitrah loan ni banyak kebanyakan ramai yang dah bayar secara online. Kita boleh kalau siapa yang bayar online tu kita boleh tengok kita boleh tengok umur dia lah. Maksudnya IC pembayar tu. Tapi saya pun tak pernah nampak dia betul. Saya pun dah, cuba melihat. Okay, yang Ada pertama, satu kajian. Oh. Okay. Oh, uh, saya nak sebut boleh? Ada satu kerja lepas saya tengok dia uh, dia pernah buat pasal keterisan ni lah orang yang tak banyak zakat Fitrah kat Tengganu. Tentang apa? Uh, tentang dia cari balik kutipan zakat fitrah kat Tengganu, lepas tu dia bandingkan dengan jumlah penduduk kat Tengganu tu, lepas tu dia cari keterisan lah. Maksudnya siapa lagi yang tak bayar zakat kat Tengganu tu lah, zakat fitrah oh yang tu yang saya pernah jumpa lah pasal kat fitrah ni lah hmm. okey kalau saya punya ya terus boleh dia buat contohnya nak untuk melihat penentu-penentu eh? contoh contohlah hmm. kan? penentu-penentu kita kena fokus ya eh? zakat fitrah adalah satu tajuk yang yang besar. Jadi kajian kita pertama akan berbentuk kuali ataupun kuanti. Jadi saya melihat ni lebih kepada kuantilah. Oh. Kalau kuanti dia tahap yang mudah. Yang kita dah bincang tu adalah tahap deskriptif. Tahap deskriptif maksudnya kita cuma akan melihat kepada siapa yang membayar, siapa yang tidak membayar. Hmm. Kalau kita boleh kaji lah, macam yang dibuat oleh kajian lepas tu, dia tengok total population of uh, Muslims, kemudian dia tengok total number, uh, total number of uh, zakaf itu payers, pembayar zakat fitrah, dia, dia dapatlah satu data deskriptif kita panggil. Ya, betul. tu, tu Hmm, uh, jadi, uh, untuk untuk dibuat jurnal ataupun artikel memadai lah. Untuk, untuk uh, ni saya bimbang tidak memadai. Tapi kita boleh tambah dengan buat satu kajian yang berbentuk Juga lah, causal bermaksud Uh, kita cuba melihat faktor-faktor uh, ya, yang menyebabkan seseorang itu uh, membayar zakat fitrah ataupun tidak. Itu pertama kalau nak lihat dari segi faktor. Uh, kita rasa ada lagi tak yang orang yang tak bayar zakat fitrah? Ada tak? Ada. Dia banyak tapi dia tak bayar kat, ke, zakat kedah lah yang tu lah. Kita untuk tujuan researchlah kan? Kita kena kita kena define macam ni pembayar zakat fitrah dalam kajian ini ialah mereka yang membayar zakat fitrah di lembaga zakat negeri kita. Kita kena define macam tu. Maksud, okay, okay. Maksudnya kalau dia tak membayar di lembaga zakat tu, kita katakan uh, dia hmm, non-compliant lah tidak membayar Untuk tujuan kajian Sebab uh, apa ni, walaupun zakat fitrah boleh dibayar dibayar apa ni, sama ada kepada lembaga zakat ataupun kepada asnaf itu sendiri. Tetapi untuk tujuan kajian kita kena fokus. Contohnya kita nak fokus kepada yang membayar zakat di lembaga zakat saja. Kemudian um, kalau kita nak melihat secara umum pun boleh, dia bayar atau tak bayar kepada lembaga zakat dan apakah faktor-faktor yang mempengaruhi sama ada dia bayar atau tak bayar <coughs> macam tu pembayar hmm, kalau macam okay. nak... uh, saya nak nak confirmation lagi okay. macam saya boleh buat macam tajuk Ustaz Munib dengan tajuk Ustaz Siti lah no. tengok kepatuhan gelagat kepatuhan tu no. Betul, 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 betul. Sama. Cuma uh, konteks dia berbeza. Uh, jadi apa ni Safahru boleh buat konteks uh, kita kata zakat fitrah. Uh, macam dia orang mungkin nak buat konteks zakat perniagaan, konteks zakat uh, pendapatan sebab zakat ada pelbagai jenis. Jadi soalannya boleh sama je dia punya framework mungkin hampir-hampir sama cuma konteks berbeza kalau macam tu lagi senang kalau macam <laughs> tu saya terus tajuk ni tu lah ha, boleh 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 ha, cuma kalau ada data cantik lah kalau nak buat untuk kedah keseluruhan pun boleh jadi uh, nyatakan muslim population in kedah ada berapa Nah, cari data tu. Okey, baik, baik, terima kasih. Ya, sama. nanti daripada situ bila dapat populasi orang Islam di Kedah, jadi kita akan cari dia punya uh, sampling size dan sebagainya yang akan kita bincangkan dalam kuliah yang akan datang. Jadi, uh, sekarang tugas kita ialah cari Uh, population Of the study uh, Data tu perlu ada uh, Macam Data orang Islam Di Ingger Kedah tu Kalau ada, huh? tu cantik okay. Masih kata Sama Hanisa Assalamualaikum Assalamualaikum Saya cadang nak lah, tidak ada Uh, tahap literasi kewangan uh, dalam kalangan pelajar asnaf di Sabilillah, di sekolah dekat Kedah. Tahap? Kedah. Ulang tahap? Tahap? Tahap literasi kewangan. Tahap literasi kewangan? Ya. Oh Boleh, boleh. Uh, dalam kalangan pelajar, pelajar asnaf di Sabilillah. Fokus kepada asnaf. Ada tak data tentang bilangan asnaf di Sabilillah di Kedah? Pada saya buat. Dalam uh, data err boleh ikut uh, secara dekat kita boleh tak Boleh data. ada tak data soalan saya ada tak data data berkenaan bilangan asnaf fisabilillah keseluruhan Keseluruhan ada tak, keseluruhan. Ada tak? Hmm, belum tak ada lagi lah Kalau tak ada nak scope kepada mana Kalau tak ada data asnaf secara asnaf fisabilillah secara keseluruhan, soalan saya, kalau tak ada keseluruhan tu kita nak buat uh, scope lah kita panggil. Kita mm -hmm. nak uh, scope kepada uh, kepada segmen population yang tertentu. Jadi soalan mm -hmm. saya, si, nak scope tu nak scope kat mana? Saya rasa nak skopkan di dalam sekolah atau sekolah sendiri tu boleh tak? Oh, dalam sekolah dekat Kedah. Ha, boleh, ya. boleh, boleh, boleh. Boleh. Ada data? Ha, ada. Saya ya, ya, ada okey. Yang penting ada data population tu eh. Ha. Population of study tu maksud scope <laughs> yang kita nak kaji tu. Okey, faham. Kalau ada boleh, boleh. Ha, okay. Uh, tajuk tu bagus literasi kewangan hmm, boleh cek ya Cik Anissa boleh cek uh, Boleh buat literature review Google ya. saja uh, Financial literacy Ataupun literacy kewangan Dan <coughs> Mula menulis lah Tentang apakah Kajian-kajian uh, yang lepas Kajian-kajian uh, Tentang literacy kewangan yang lepas so Apa yang telah ditulis. Ya yeah. Supaya Doktor. macam Doktor. saya sebut tadi, kita nak tahu apa yang telah dikaji tentang tajuk itu kan? Yeah. Kalau kita nak buat literasi kewangan, saya rasa tajuk bagus ni. Doktor pun pernah tulis tajuk ni, ke? <coughs> saya pun pernah tulis tajuk ni. <laughs> Betul-betul, saya pun pernah tulis. Ramai orang pernah tulis. Hmm. Jadi, benda pertama ialah kita search dulu apa yang telah ditulis. Hmm, kita boleh masuk dalam problem statement ya, apa yang telah dikaji. Walaupun kajian lepas berkaitan dengan konteks lain, ya. kan? Mungkin, mungkin responden mereka lain, tidak mengapa, bagus. Tapi kita nyatakan kita nak buat tentang environment ataupun konteks yang berbeza, maksudnya responden kita tak sama lah. Itu boleh. Oh, itu itu bagus tu juga ni. Kemudian uh, kita akan lihat tentang data, Macam saya sebut data kan? Hmm. Uh, literasi kewangan ini um, biasanya dibuat dalam bentuk kajian uh, kuantitatif lah. Eh? Yeah. Uh, kita nak tengok faktor-faktor yang mempengaruhi uh, literasi kewangan tu. Maksudnya kita nak tengok theoretical framework lah yang telah dikaji boleh ambil mana-mana theoretical framework literasi kewangan walaupun dalam konteks berbeza di popular respondent lain tak kisah tu kita nak tengok framework dia aja yeah. kumpulkan macam saya selalu sebut dapatkan dua atau tiga theoretical framework yang telah dibina daripada situ kita boleh modify kita boleh research panggil kita boleh adapt and adopt ya yeah. Pasal mudah kita modify lah bagi belain sikit kan dan kita apply kepada responden yang belain ha, dapatlah satu satu result yeah, jadi saya minta semua orang next week ya. Eh? sepatutnya uh, hari ni tapi tak apalah saya extend untuk next week siapkan initial plan tu dulu tengok assignment 1 simple je Uh, initial plan dia tu uh, Apa ni uh, Check balik Assignment one. Saya, saya tak mau ulang lah Saya dah banyak kali ulang kan Pergi ke Google Classroom Tengok Assignment 1 Dan tulis Mengikut uh, rubrik yang Ditulis di situ uh, Target Bagi dapat Maka tinggi Tengok rubrik 4 Problem segmennya, macam mana nak dapat 4 markah? Research question, research objective macam mana nak dapat markah penuh? Eh? Nah, tengok situ. Jadi next week, eh, semua orang wajib hantar ke Google Classroom. Initial plan sahaja. Eh? Jadi hari ni kita nak bincang tentang apa apakah tajuk. Selagi tak ada tajuk, tak dapat tulis initial plan. Okay, next Muhammad Isham. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey baik saya saya bercadang Ustaz sebenarnya nak tulis berkenaan dengan uh, penggunaan dana zakat bagi bagi sekolah zakat Kedah iaitu dari sudut uh, mungkin dari sudut pembangunan najaan pelajar ataupun ke kelengkapan pelajar. Tapi saya tak pasti betul sesuai ke tak. datang dah datang data-data uh, dah kita ambil pada sekolah dekat Kedah uh, untuk daripada tahun bila sampai tahun bila? Hmm. Data hmm. tu yang available untuk tahun, tahun bila? Mungkin boleh ambil daripada tahun 2014 kot. Ada data tu? Ya, apa ni maksud, maksudnya kita, uh, saya akan pergi kalau lebih saya terpinci akan pergi jenis-jenis jenis-jenis apa ni? Uh, jenis jenis peruntukkan lah contohnya untuk pembangunan sekolah untuk apa ni, kelengkapan pelajar contohnya, dan tajaan makan di, uh, bagi pelajar yang tinggal di sekolah lah kan, macam saya, saya nak pecah tak kalau macam tu lah boleh, saya ingat boleh tu cumanya dari segi literature review lah kita nak tengok apakah yang telah dikaji Uh, apakah yang telah dikaji sebelum ini uh, tentang yang yang relate dengan tajuk ni ialah expenditure of zakat institusional, eh? perbelanjaan oleh institusi zakat secara umumlah. Bagaimana institusi uh, zakat? Kecik uh, khus khususnya untuk sekolah zakat Kedah tak? Betul. Saya, saya cakap tentang literature, literature review oh, ni. Betul. Literature review. Dari segi literature review, maksudnya kita kena melihat apa yang telah dikaji. Jadi, yang berkaitan dengan ini ialah perbelanjaan oleh institusi zakat lah. Bicara mana, mana pun kan. Dekat kedai dekat Selangor, dekat mana-mana negara di dunia boleh lah. jadi tajuknya, tajuk yang besar je ialah Um, agihan zakat lah Kan Tajuk yang besar Jadi apa ni maksudnya Insan perlu Kaji Perlu buat literature review Berkaitan dengan um, Agihan zakat lah Itulah tajuknya Cuma yang khususnya Insan nak fokus Di sini Ialah tentang Agihan zakat kepada sekolah-sekolah zakat ke dan uh, nak, nak lihat bagaimana kesan ana lah, lah, impact of, of agihan itu kepada sekolah zakat lah. Jadi tajuknya sebenarnya agihan zakat. Cuma fokusnya ialah agihan ataupun pelanjaan zakat di atas sekolah zakat di Negeri Kedah lah. Uh, jadi data yang akan digunakan nanti Uh, ber, Bentuk apa? Saya lihat di sini lebih kepada data sekunder, lah, eh. betul? Jadi, eh? kemudian mungkin juga boleh buat kombinasi dengan uh, data primer iaitu boleh interview. Hmm. Mungkin boleh interview CEO, mungkin boleh interview mana-mana oh, eh, individu yang lain lah eh, untuk kita menambah data. Macam mana kalau kita nak tanya apa-apa lah soalan yang berkaitan dengan perbelanjaan ke atas sekolah zakat ni. Uh, itu je saya punya concern. Uh, ialah kajian-kajian terdahulu eh, jadi, kalau nak tajuk ni, tajuk saya boleh buat, tak boleh. Cuma dari segi kajian-kajian lepas yang berkaitan dengan tajuk ini. Nah, itu itu cabaran dia lah nak, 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 nak cari kajian-kajian lepas tu. Boleh cari? Bila. Sebab bila kita buat research, uh, chapter kedua tu adalah literature review. Hmm. Literature review yang saya selalu tekankan Pada pelajar adalah Mesti berkaitan dengan tajuk uh, uh, Maksudnya kita kena tentukan Tajuk umum kita itu apa Boleh? Eh? Okay, Jadi cari tajuk yang berkaitan dengan Agian zakat, tak kisahlah di Kedah Di Selangor, di mana-mana negeri Di mana-mana negara di dunia Mungkin ada banyak lah pergi kat google scholar type agihan zakat hmm. ataupun kadang-kadang banyak dalam bahasa inggerisnya uh, Time kalau bahasa inggeris uh, zakat distribution ya uh, dan zakat distribution kemudian down uh, download dan simpan mana-mana uh, yang kita rasa berkaitan dengan tajuk ini sebab konsep research ialah Uh, kita menyambung ya dari segi pure research kita menyambung apa yang telah di di buat kajian sebelum ini ya what has been known apa yang kita ketahui maksudnya apa kajian yang telah dilakukan dan kita nak extend ya, menyambung ya, pada uh, kajian tentang apa yang belum kita ketahui Ya, dan kita biasanya memberi fokus lah. Okey, tadi yang bagus. dah. Okay. Minggu depan semua orang hantar di initial plan eh. Dalam saya kata itu 10 hingga 15 muka surat. Initial plan tu ikut ikut assignment 1, ikut rubrik assignment 1. Next semua Adil Tak ada. Eh? Muhammad Firdaus. Tak ada. Eh? Muhammad Zikrul Amin. ada Ya. Doktor kalau saya share sikit boleh tak? Boleh, boleh. Share screen. Boleh, boleh. Silakan. Sekejap. Ha, boleh. Boleh share. Okay, uh, Assalamualaikum Doktor um, saya ni, saya ambil um, satu, satu sebab tempat kerja uh, Yang keduanya saya terus ambil uh, ikut model uh, Theoretical model dulu sebagai uh, IV Ini ia Iaitu model Utah <coughs> Model Utah ni uh, Dalam mengkaji keinginan dan penggunaan sistem transaksi tanpa tunai Dalam kalangan pengunjung nak, nak ambil pengunjung tu macam mana kita kita uh, question lah di kalangan uh, pengunjung tapi uh, dia punya sampling tu nak kena check balik lah sebab uh, pengunjung ramai sampling tu <laughs> saya saya banyak lah kalau ikut boleh punya betul tu tapi okey lah kita boleh buat purposive sampling sampling bertujuan okey lah tak ada masalah sebab <coughs> so, peng, pengunjung kita tak boleh lah dapat data dia kan <laughs> Ya betul. Uh, tapi kita sebahagian data tu kita ada lagi. Uh, hmm. untuk model itu ni. <coughs> tengok tengok dia punya framework ada. Ada tiga framework. Ia okay, tiga framework dia. Ya. Yeah. Okay, ini adalah kerangka theoretical uh, dalam metode ni ada empat uh, apa ni IV lah jangkaan prestasi ataupun performance expectancy jagaan usaha, effort expectancy, pengaruh sosial, social influence, uh, Kemudahan keadaan ataupun faciliti, facilitative condition. Hal ini di uh, model, model memang dah ada uh, yang di, di, dibangunkan oleh Venkatesh namanya. Venkatesh. Tahu-tahu. Okey. Hal uh, ini model kajian pula, conceptual. Theoretical uh. framework of the study. Okey. Okay. Untuk uh, model conceptual, Uh, yang tadi lah uh, IV dia So dalam uh, ada mediator dia adalah kategori pengunjung Yang kita nak tengok Dia punya Behavioural intention dia Adalah hmm. keinginan uh, untuk uh, Sistem penggunaan sistem tanpa, tanpa tunai lah keinginan okay. uh, Ni ni behavioural in intention dan ni penggunaan sebenar lah The use uh, behaviour hmm. Penggunaan sistem tanpa tunai lagu like skycap hmm. uh, yeah. Selanjutnya so, yeah, item ini framework yang bagus. Soalan saya seterusnya ialah dah ada item tak? Questionnaire item tu dah ada tak? Belum, belum. Tapi uh, gambaran tu ada doktor. Cuma nak kena tengok apa ni. Uh, sebab saya rasa kalau ikut um, soalan akan jadi banyak lah sebab dia banyak melibatkan banyak kategori pengunjung. Uh, hmm. Sample ada sebelum ni yang orang lain dah buat tapi saya rasa kena ambil balik daripada situ lah kot doktor. Faham. Uh, begini, bila kita buat kuantitatif ni, bila kita dah sampai tahap ni, cukup bagus. Ini dah advance dah ni, dah sampai tahap ni. Cuma, uh, uh, next uh, biggest challenge ialah, uh, ada tak questionnaire item? Uh, ini challenge. Sebab bila kita hmm. buat kajian tentang Utah, sorry, bila kita buat literature review tentang Utah, kita agak sukar untuk dapat questionnaire item. Sebab kalau kita baca jurnal dan sebagainya kan. Yeah. Dia cuma dia cuma bagi result je. Dia tak bagi questionnaire item. Nah, itu itu challenge. Uh, kalau dapat questionnaire item memang research ni akan dapat dilaksanakan dengan dengan baiklah. Jadi persoalannya nak dapatkan questionnaire item ni ialah cara dia gini. Uh, cari kalau kalau ada thesis master berkaitan yang menggunakan Utah ataupun thesis PhD yang menggunakan Utah. Kita bukan nak tengok thesis dia. Ini punya questionnaire. Ah oh, nak tengok questionnaire saja. Kalau dapat yeah. yang tu A ya. Memang uh. memang memang A lah boleh boleh. Uh, dapat. Rasanya boleh boleh dapatkan atau? Ah kau boleh dapat nanti bagi tahu saya nah. Ah okey. Okey. Saya Bagus.

Okay, sorry gangguan sikit. Uh, tadi siapa tadi? Kita habis dengan... Mama Muhammad Zikr Amin. ah, uh, Muhammad Zikr Amin. Okay, bagus, bagus. Boleh buat tajuk yang bagus. Masih kasih, tanya. Nanti kalau dapat consider item, uh, tunjuk pada saya. Sebab isunya... Uh, oh, tak, tak apa lah, saya boleh bantu lah. Isunya bila dapat consider item, kita nak pilih pula yang mana yang relevan yang mana yang signifikan kena pilih juga tak boleh main ambil je kan tapi first step kena dapat lah. kalau dapat tu alhamdulillah kita kalau kita tak boleh dapat secara uh, kalau kita tak boleh ambil secara langsung kita boleh adapt dan adopt itu uh, adalah proses dia tu saya hmm. tunjuk pada saya nanti saya bantu lah baik terima kasih Atas. sama Muhammad Syafiq Syafiq Tak ada. Ha? Muhammad Faiz. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, uh, yang ni uh, just uh, cadangan ajalah doktor untuk uh, fokus saya punya research. Uh, sebenarnya uh, saya, saya, punya fokus ni nak fokus kepada governance. Okey. Okay. Uh, okay. Cuma nya uh, tajuk dia adalah Uh, tahap kepuasan pelanggan terhadap uh, takbir urus agihan zakat pendidikan di negeri Kedah. Bagus, bagus. Uh, baik, uh, untuk responden, respondennya uh, adalah penerima-penerima uh, uh, zakat Kedah lah. Cuma nya untuk penerima zakat Kedah ni dia ada banyak skim. Uh, cuma nya mungkin saya akan fokus kepada skim-skim skim-skim yang berkaitan dengan beasiswa lah sebab kalau skim yang berkaitan dengan uh, beasiswa dia uh, bayaran Kepada penerima-penerima biasiswa ni dia secara berkala Jadi uh, untuk objektif uh, Kajian, sebenarnya uh, saya Baru rangka dua lah objektif kajian Cuba uh, baca kan Adalah uh, tiga kan, jadi saya baru Buat dua uh, yang, uh, yang pertama adalah Untuk mengenalpasti tahap Kepuasan pelanggan Berkenaan dengan takbir urus agihan zakat uh, Zakat pendidikan dan yang kedua uh, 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 untuk mengenal pasti faktor-faktor yang mempengaruhi keberkesanan takbir urus uh, agihan zakat pendidikan. Bagus, bagus. Uh, lepas tu untuk soalan uh, soalan kajian ini, uh, apakah faktor yang mempengaruhi keberkesanan takbir urus agihan zakat pendidikan? Dan yang kedua, apakah tahap kepuasan pelanggan berkenaan dengan takbir urus agihan zakat pendidikan lah? Jadi kita nak uh, untuk ni saya nak fokus sama ada uh, mereka ni berpuas hati ataupun tidak dengan uh, sistem yang yang digunakanlah untuk a uh, agihan uh, zakat yang digunakan uh, kepada penerima-penerima biasiswa. Bagus. Eh uh, responden dia siapa nanti? Ah uh, responden dia adalah uh, penerima uh, penerima biasiswa zakat Kedah. Bagus. Boleh. Uh, cuma um, dari segi literature review, eh, kajian lepas, nanti apa ni, uh, Faiz um, perlu dapatkan kajian-kajian lepas yang berkaitan dengan uh, governance, eh, tak baik urus. Jadi mana-mana ya, kajian berkaitan tak baik urus. Tak semestinya kajian itu berkaitan dengan zakat, Ya, mana-mana kajian yang berkaitan dengan takbir urus. Sebab tajuk faiz sebenarnya ialah takbir urus. Ya, jadi uh, itulah cadangan saya di segi literature review tu uh, cuba dapatkan secepat dan sebanyak mungkin kajian-kajian lepas. Eh. Uh, jadi saya ulang, kajian uh, tajuk ini ialah takbir urus. Uh, zakat itu ialah kita panggil konteks ataupun environment. Jadi kalau tajuk kita tak baik urus, banyak insyaAllah banyak. Ada banyak kajian lepas. Tengok bagaimana pengkaji-pengkaji atau kajian-kajian lepas itu membuat kajian tentang tak urus. Dan faktor-faktor the determinants faktor-faktor yang mempengaruhi persepsi terhadap takbir urus itu uh, jadi yang tu paling penting sebab apa uh, kita bila kita buat kajian ini saya, saya, saya rasa kajian ini berbentuk kuantitatif lah, eh. yeah. dan kita perlu buat framework lah. uh, macam mana kita lihat kajian-kajian uh, lepas pelajar-pelajar uh, master yang lepas uh, untuk buat uh, framework itu penting kita uh, dapatkan framework yang sesuai saya rasa ada banyak ni framework tentang ya, tak habis urus ni. Ya. Kita, jadi kita tengok dulu kajian lepas tu apakah faktor-faktor yang telah dikaji. Faktor mana yang signifikan, faktor mana yang tak signifikan. Daripada situ kita boleh modify. Ya. Uh -huh. Jadi tulis dulu ya, dalam initial plan. Next week uh, submit ke Google form. Ya. Sorry, ke Google classroom. Ya. Semua orang. Saya cakap dengan semua orang. Sebab ya, penting ya. untuk untuk kita dapat uh, initial plan yang bagus. Kalau kurang bagus nanti saya akan komen lagi lah. Okay, bagus. Boleh, boleh. Ada soalan yang Faiz nak tanya saya? Uh, setakat ni tak ada apa-apa lagi doktor sebab saya baru duduk nak uh, rangka dulu. Nanti kalau ada apa-apa uh, saya direct terus lah dengan doktor. Boleh. Hmm. Okay, uh, next Muhammad Munib. Sila sila. Assalamualaikum. ha, ah, itu ah, kali ikutnya berkenaan dengan yang saya saya ada maklum minggu lepaslah. Uh, ah, saya stick dengan tajuk yang saya bagi tahu minggu lepas iaitu faktor-faktor zakat -faktor kepatuhan pembayar zakat padi ini kedah lah. Hmm, okay, boleh boleh. No? boleh. dan data tu ah, data tu ada mungkin uh, nak tengok hal lain lah kot. Pak doktor Mat, Dato' bagi tahu ya. Ada tak bilangan pesawah yang mendaftar dengan MADA contohlah eh? uh, ya? jumlah keseluruhan pesawah? Kalau adalah, mana -mana, ada lah, uh, mana-mana. Ada uh. tak untuk, untuk, data tu belum, belum dapat lagi tapi boleh usahakan lah uh, untuk dapatkan dengan pihak MADA lah kot. Hmm, boleh ah. eh? Okey. Uh. Nanti tulis initial plan eh. Okay, Baik-baik tu. Okey, Nizamuddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, doktor dan kawan-kawan. Waalaikumsalam -kawan. warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Bila dengar komen doktor tu, saya rasa macam saya kena ubah tajuk lagi ya, lah, doktor. Pula. <laughs> Bukan, <laughs> tak apa lah. share sikit lah apa yang Asrak nak buat tu, doktor. Okey. Okay. <laughs> Kalau ikut tu memang tak ada cadangan yang solid lagi lah Masih berlegar dalam dua atau tiga cadangan lah doktor Okey. Yang fokus ni berkaitan dengan zakat dalam bentuk dalam hasil bumi ni doktor Hasil bumi, berkaitan dengan lombong, balak dan sebagainya tu, tu doktor mm -hmm. Cuma bila doktor tanya responden dan data tu memang sangat terhad lah Sebab bilangan kalau kita ikut lombong kuari yang register se untuk bayar royalti di Kedah ni pun tak banyak. Sama telah lah kalau kita nak ambil mereka bayar zakat perniagaan memang tak ada lah sebab mostly Kori dan Lombong ni bukan Muslim punya own. Satu satu doktor, dari segi responden dia banyak data-data ni masih ada di Jabatan Mineral dan Jabatan Tanah tu sendiri dan boleh dicapai saya rasa doktor. Itu yang pertama. Tapi bila dengar komen doktor on theoretical framework ke atau kuantitatif ke kualitatif ke macam susah lah untuk dapatkan banyak data tu. Yang kedua saya cadang nak tengok doktor bab hutang doktor, pembelian hutang ni buy update tu. Macam mana kita panggil ARO ataupun Arahnu operator ni untuk dapatkan funding. Sejauh mana dia boleh untuk gadaikan balik surat kita panggil pajakan dia tu yang dia terima tu untuk dia dapatkan funding yang lebih. Mungkin dia ada dah satu modal, lepas tu bila borrower ni pergi lend satu barang dekat dia dan dia stuck modal tu, dia tak sempat pusing. Jadi macam mana dia nak dapatkan funding yang lebih doktor untuk dia boleh circulate lagi dia punya bisnes dia. Setakat tu lah dua cadangan tu doktor tapi bila dekat komen tu saya jadi takut lah takut stock ataupun stack waktu nak ambil data tu doktor. Saya cadang gini lah. Ha cuba buat tajuk faktor-faktor yang, uh, yang mempengaruhi penerimaan terhadap arahnu, NU. Faktor-faktor yang mempengaruhi penerimaan arahnu. NU. Boleh, Doktor? InsyaAllah. Jadi, uh, bila kita sebut uh, penerimaan atau acceptance, uh, sebut acceptance, dia ada model dia. Uh, dia ada model dia Saya sebut dah tahun minggu lepas Dia ada model contohnya Technology acceptance model uh, uh, Nak bagi mudah Tengok kepada Search technology acceptance model Lepas tu tengok Kajian-kajian yang lepas Yang menggunakan technology acceptance model Dalam environment Mana pun tak kisah Dalam environment zakat, environment Islamic banking, environment wakaf, arwahnu, dan environment yang lain. Environment ni maksud konteks, konteks eh? kajian itu. Jadi, <tuh> uh, kemudian uh, Encik Nizamuddin kerja di, di mana? Jadi MBI, Doktor. Oh, MBI. Ha. MBI ni fokus dia kepada mana? kalau ikut bidang kerja saya lah ni memang dalam betul-betul dalam lombong, balak, ladang dan development punya projek lah tu Okey. Jadi siapa yang data tu boleh dapat lah walaupun data tu sulit betul-betul kan memang akan bukan akan lah boleh, boleh cari lah. Hmm. Jadi uh, kalau gitu apa yang paling hampir ya? Eh? Saya cadangkan kita ambil tajuk yang luas Kemudian kita skopkan, skopkan kepada uh, Kita skopkan lah. Contoh kita ambil tajuk luasnya Acceptance uh, Penerimaan Jadi yeah, skopnya kita boleh fokus kan, Penerimaan terhadap apa uh, Terhadap Produk Aranu, terhadap Takaful, terhadap uh, Islamic Banking Produk uh, Penerimaan terhadap Teknologi apa pun saya Tapi uh, keyword acceptance, Dr. So Ana. Ah. Uh, keyword the acceptance. Yeah. Acceptance ni dia merujuk kepada uh, the acceptance towards a certain innovation ataupun teknologi. Jadi, <coughs> saya melihat banyak pengkaji yang menganggap any new innovation. Arohnu pun dipanggil innovation. Innovation hmm. maksud something uh that has been created that was not there before sesuatu so, yang dicipta dibuat inovasi yang mana sebelumnya tidak ada itulah definisi innovation kan mhm uh macam -huh. aron itu innovation lah sebelum ni tak ada sekarang ada kan mhm uh, takaful sebelum ni ada insurance sekarang ni ada takaful so any technology Uh, jadi Cik Nizamuddin boleh pilih lah konteks apa yang kita nak kaji untuk tujuan uh, untuk tujuan penulisan disertasi lah eh. ya. macam yang sebut disertasi ni janganlah kita buat satu yang untuk menyelesaikan masalah dunia eh. kita pilih satu tajuk yang kita rasa boleh siapkan lima chapter tu untuk tujuan kita belajar tentang proses membuat kajian jadi saya cadangkan pilih acceptance. Boleh pilihlah mana-mana tajuk yang, yang rasa comfortable lah. Baik-baik. Ar-Ruhnu baik. ke, Takafu ke. Kemudian bila kita type acceptance tu, type technology acceptance model eh. Pergi ke Google, Google apa ni, Scholar. InsyaAllah ada banyak lah di situ. Kajian tentang Teknologi Acceptance Model. Jadi kita mesti start dengan apa yang telah dikaji tentang tajuk itu. Kemudian kita cerita apa yang kita nak kaji. Dan kita nak fokus kepada mana. Ha, jadilah satu research. Gitu hmm. je. Nampak tak? Dia taklah susah sangat. Kita, yang penting kita kena tahu apa yang telah dikaji itu. Kan? Ha, nak buat research tu kita jangan buat satu benda yang orang tak kaji lagi. ya. Eh. Masalah sikit lah. Ha. Kecuali kita dah Profesor, okey lah Nak buat baik satu baik yang tak ada siapa Kaji lagi kan Kita ni baru nak belajar-belajar kan <laughs> baik kita, kita kena Start dengan apa telah dikaji uh, Itu cadangan saya lah baik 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 Teknologi, baik baik teknologi baik acceptance baik model Kemudian fikirkan nak apply tu kepada konteks Apa <tuk> Kalau nak, contoh nak apply kepada Konteks Aronu boleh Takafu boleh. Tengoklah yang mana lebih comfortable. Arahnu okey tak? Cuba tengok. Doktor tengok. Try search tengok. Capaian maklumat yang sedia ada tu dulu lah. sama baik. ada arahnu, atau wakaf ke ataupun takafu lah doktor. Ya. Yeah, Boleh-boleh. Jangan ambil masa lama sangat. Um, minggu depan. 24 bulan. Baik. Uh, siapkan initial plan dulu. Eh. Okey. Okay. baik. initial plan tu maksud... Uh, kita tengok assignment satu tu. Semua orang mm ke Google Classroom kan? Ada. Ada, assignment. ada, ada. ada. Ha. je dia punya tu. Dia punya rubrik dia tu ya. Eh? Okay, bagus. Uh, next, uh, Nur Atika. Ya. Yeah. Ya, Dr. Ya, Dr. <tuh> nah, saya Um, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Um, untuk saya punya tajuk kajian, uh, dia sama macam um, Cik Hanisah bentang tadi, tahap literasi kewangan. Cuma bezanya saya dari sudut konteks uh, kajian terhadap pelajar asnaf miskin di Sekolah Zakat Kedah. Ada data? Uh, ada. Hmm, okay. Boleh, boleh. Uh -huh. di tajuk dia sama je Cuma hmm. kami punya konteks berbeza lah Kalau dia dari sudut asnaf Fisabinillah Saya dari sudut asnaf miskin Boleh, boleh boleh. Jadi nanti boleh lah uh, Bincang-bincang uh, Dan apa ni Cuma jangan bagi sama Jangan <laughs> bagi banyak sama sangat kan bincang, uh, bincang Lepas tu tulis ikut style masing-masing Haa uh, Kan? Uh, cuma saya boleh ke saya bentang sekali tajuk untuk Mujahid um, um, sebab dia ada masalah sikit untuk daftar subjek ni sebab time dia daftar tu ada naik satu subjek je dekat dia Sat, uh, yang subjek research method ni tak naik kat pendaftaran dia tu so saya bentang sekali dia punya tajuk boleh doktor? Silakan, silakan Ah, uh, Sama juga tajuk dia, cuma konteks dia dari sudut uh, guru guru-guru di sekolah Zakat Kedah Ada datang kan? Ha, ha, betul? Hmm, sekejap, eh? Mujahid. Nama penuh dia apa? Tak? Ahmad Mujahid bin Muhammad Kamil. Oh, dia tak ada nama lagi kat sini. Ya? Ah, uh, itulah. Masa dia pendaftaran hari tu, dia cakap dekat dia punya subjek tu naik satu subjek je. Ah, uh, pasal Islamic Capital Market yang research method punya tak naik dekat dia punya pendaftaran. Okey begini ya bagi tahu Mujahid dia kena kontak uh -huh. dia kena kontak PPS lah sebab agak agak serius dia sebab uh. nama dia tak masuk dalam sistem. Okey, boleh boleh. Sebab yang sistem ni dikawal oleh PPS lah. Okey, nanti saya minta dia berhubung dengan PPS. Ha berhubung dengan PPS katakan nak nak daftar subjek ni ya. Okey, baik. Like. Boleh saya take note uh, tajuk dia tadi uh, uh, uh li pemahaman literasi kewangan tetapi dalam kalangan guru di sekolah zakat kedah. Boleh boleh boleh. Tajuk okey. Nanti boleh pakak lah bincang-bincang kemudian cuba tulis dalam style masing-masing supaya Baik. nanti tak tak sangkut masa turn in, masa Semasa 4 nanti mm -hmm. Bila dah siap, di PPS akan masukkan soft copy Uh, TC masing-masing dalam turn in. Okey, ini. Saya tak sangkut di situ dah. Masih okay, sama. Bagus, bagus. Uh, Okey, uh, next. Uh, no, no, Ada tak nasuha? Tak ada. Uh, no Sharmimi. Ada tak Nur no, Syarmimi? Tak ada. Rashidah? Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah saya saya bercadang lah Doktor untuk buat pasal literasi kewangan juga. Tapi tajuk dia pengaruh literasi kewangan terhadap pengurusan kewangan peribadi dalam kalangan pekerja sastra. Cumanya sampel data dia tu uh, sebab saya saya macam tak ada tak ada apa kata uh, uh, workplace yang ada data yang besar tu so saya nak tanya doktor lah kalau kata saya ambil uh, data tu uh, saya tak terlibat pun dengan maksudnya dengan company tu ke apa ke boleh ke doktor boleh cuma isu sekarang ni uh, bila kita nak buat kuantitatif ni kita perlu data tentang responden kita tu lah bahasa research kita panggil population of the study Maksudnya siapa yang kita nak kaji tu kan Contoh population of study Adalah pekerja swasta Jadi pekerja swasta tu di mana Contoh pekerja swasta Di kawasan tertentu Atau di negeri tertentu Atau di daerah tertentu kan? Kita yang tentukan Persoalannya Ada tak data tu Jawapannya ada Kalau pekerja swasta ada Cuma kena pergi ke SSM SSM akan tanya kita, ah, kamu nak data tentang pekerja swasta. Kemudian dia ada kategori-kategori dia. Kamu nak kategori mana? SSM akan tanya kamu. Nak kategori mana, di mana dan sejauh detail, sejauh mana detailnya maklumat yang kamu nak. Contoh kamu nak alamat ke? Kamu nak apa lagi maklumat? Dia akan tanya soalan tu. Kemudian dia kata okey kalau macam tu kami dah clear dah cik nak uh, data kerja swasta contohnya yang sekian-sekian uh, lah. Uh, kalau ada data macam tu okey soalan saya tadi tu hmm, ada data. data ada data tak data kalau macam contoh kan uh, saya kerja kedai saya ada dekat HKL kan Kat situ ada pekerja apa ready care. So, kalau kata saya apa edarkan borang kaji sendiri pada dia orang tu kira beli tak tu? Ready care sahaja eh? ada berapa hmm. orang semua? Dia sebab uh, ready care tu ramai tak kalau ikutkan sebab satu bangunan HTL tu kan besar. Ha, kalau ikutkan ramai lah. Itulah ada berapa ramai kena tahu juga ada berapa hmm. ramai. Ha, data kena ada. Uh, maksudnya kalau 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 saya dapat sampel tu lebih daripada yang diperlukan sampel saiz yang diperlukan okeylah okay doktor. Kalau boleh uh, contoh dalam 100 ke okeylah. Ah uh, 100 sangat okey. Cuma begini. Mm -hmm. dua soalan yang akan ditanya? Pertama data ada ke tak? Yang kedua, kenapa pilih yang tu? Ha uh, itu saya tak ada justifikasi lagi doktor yang tu. Betul, <laughs> dia akan ditanya ha. kan. Uh -huh. <coughs> uh, Doktor satu lagi soalan, apa soalan saya? Uh, dia macam kalau kata radikal ni, kalau uh, kalau kata dia orang ni bukan Malaysian, ada masalah benda tu Doktor? Tak ada masalah, tak ada masalah. Cuma saya tak memikir kalau ditanya lah, kenapa <laughs> pilih radikal? kita tak boleh jawab, oh sebab saya ada apa ni buat apa? Sebab saya kerja kat situ ke ataupun sebab saya ada ramai kawan kat situ, ada segi akademik, jawapan tu tak diterima. Dia dia jawapan dari segi akademik begini. Responden, certain responden itu dipilih kerana dua sebab. Sama ada um, tidak ada maklumat yang diketahui tentang responden itu. Ya. Dan yang kedua, wujudnya masalah yang tertentu di kalangan uh, responden tersebut. Contoh begini. Katalah saya buat kajian tentang gelagat kepatuhan zakat pendapatan. Kemudian, uh, katalah kita buat kajian tentang gelagat kepatuhan zakat padi. ya Contohnya. Okay. Kenapa dipilih Responden di kalangan pesawah uh, yang mendaftar dengan MADA uh, contohnya kita boleh katakan yang pertamanya uh, tidak banyak kajian ataupun kajian lepas yang berkaitan dengan Kelagat Kepatuhan Zakat Padi di kalangan pesawah ini masih lagi kita panggil inconclusive and mixed masih lagi inconclusive eh? dan konklusi ini tidak ada tidak ada conclusive evidence ya yang kita boleh buat kesimpulan. Yang kedua, mungkin kalau kita ada data contohnya kita dapati kita kata ramai pesawah yang belum yang membayar zakat padi kepada lembaga zakat dan kita kena ada sama, -sama ada citation ataupun data untuk support. Oh, nah, itu biasanya macam itulah. kita justify kenapa kita pilih responden tersebut. Kita tak boleh pilih responden out of convenience kerana kita convenience saja kan. Nah itu yang saya risau tu. Sida. Ha. Macam mana kita nak justify <laughs> tu kan? Yang yang justification tu saya macam Uh, kalau kata contoh ya doktor kalau kata uh, kita assume uh, orang yang, orang orang yang apa orang yang berpendapatan uh, pekerja swasta ni uh, berpendapatan uh, dalam golongan B40 jadi kita kata dia punya pengurusan kewangan dia tu uh, kita macam kita nak cari benda tu sebab benda tu kita tak tahu lagi. Dia dua benda kalau kita kata macam tu kita tak boleh nak assume dan sama ada kita ada citation hmm. kita kata oh, Benda ni telah disebut oleh siapa kan? Hmm. Contohnya kita kata mengapa kerja ready care ni golongan B40. Contohnya, hmm. kita tak boleh sebut kita andaikan kita kena ada sama ada kita ada support untuk menyatakan tu. B40 tu pendapat, misalnya golongan berpendapatan. Uh, below certain gaji kan. Below certain income. Kemudian ready care pun. Uh, below that income. Kita kena ada data juga Untuk support. Ataupun citation. Ataupun. Kalau tak ada data tak ada citation. Cara ketiga kita boleh. Uh, interview lah. Contohnya. Penga. Bahagian semua manusia ready care kan? siapa-siapa yang ada autoriti Yang mengatakan uh, Pekerja ready care ni Pendapatan mereka uh, Below Certain income kan Jadi kita tak boleh Kata begitu sajalah Kena kena sama ada Citation ataupun Data ataupun daripada interview pun boleh Okey doktor kalau kata saya dapat saya dapat interview apa benda tu, contohlah kalau saya dapat interview tu, kita boleh jadikan benda tu sebagai satu justifikasi untuk datang lah. Betul. Boleh. Interview boleh. simple saja. Nanti tunjukkan kepada saya uh, uh transcribe interview tu. Simple saja. Dia kata dia kata apa. Maksud apa yang dia kata, kita rakam kemudian kita type semula lah. Itu dia panggil trans, transcription kita akan masukkan juga dalam dissertation lah maksudnya. Betul. Nah, tu. Kita masuk sebagai citation tapi tak masukkan sebagai dalam reference. Interview dia ada teknik untuk buat citation dia. Nanti saya ajar. Saya nak, saya nak. Interview ni kita masukkan dalam citation maksud dalam kurungan nama yang orang kita interview kemudian koma tarikh kita interview. begitu ha, gitu. Tapi tak masuk dalam reference. Simple je interview tu. Saya pun pernah buat interview. So, boleh boleh buat tajuk ni Dr. Uh, uh, boleh cuma nak justify kenapa pilih ready care tu. Duk, duk fikir lagi kenapa. InsyaAllah <laughs> insya, Allah, insya Allah, saya, saya cuba. Cara, cuba cari, cari justifikasi dia. <laughs> ha? hmm, boleh lah. Kalau kita boleh ada data dan kita boleh justify kenapa kita pilih responden tersebut. InsyaAllah boleh. Jadi framework dia macam mana? Framework. Uh, objektif kajian doktor. Uh, maksud teoretikal framework dia ha, objektif kajian pun boleh juga. dia mengkaji kesan uh, literasi kewangan terhadap pengurusan kewangan peribadi. Maksud kewangan peribadi tu masuk kepada uh, rancangan menyimpan, rancangan <coughs> persaraan, rancangan hutang dengan keputusan pelaburan. Cuba tengok framework yang pernah pernah dibuat oleh pengkaji yang terdahulu lah. Ha, itu Mata, saya saya dapat daripada kajian uh, sebelum ni lah, ada kajian yang saya jumpa uh -huh. sebelum ni. Cari cari dua atau tiga atau empat framework tu, uh -huh. kan? Lepas tu uh -huh. print in out framework tu, theoretical framework lah. Uh -huh. Faham maksud saya kan? Yang yang kita dah tunjuk sebelum ni lah, theoretical framework tu kan? Cari tiga atau empat, kemudian print out, Letak atas lantai tu kemudian kita pilih Framework yang kita nak buat tu macam mana Berdasarkan framework yang lalu tu Kita bahasa mudah modify lah bahasa research kita panggil adapt and adopt uh, Dapat framework tu uh, Kita lakarkan framework tu Kemudian next step uh, Questionnaire item saya rasa uh, dalam pengurusan kewangan peribadi ni banyak tu uh. Itu ya. saya ada, ada, jumpa beberapa soalan juga lah. Maksudnya kalau daripada soalan tu boleh je lah saya pilih-pilih. macam saya pilih-pilih tu modify sikit boleh? Boleh, boleh. Dan paling best kalau kita boleh tulis macam mana thesis master tadi tulis. Dia tulis soalan kuesioner uh, questioner dia di kolom yang terakhir tu dia adapt-adapt kepada siapa? Uh. Hmm. Kita buat note di situ. Jadi nanti kalau examiner baca dia tengok oh dia dia tengok oh student ni adapt nak adopt daripada daripada sekian orang kan. Ha, yang tu senang lulus lah. Jadi maksudnya at this stage peringkat master ni even peringkat PhD pun tidak digalakkan kita menulis sendiri questionnaire. Ha, better kita adapt dan adopt daripada previous researchers. Okey, insyaAllah. Terima kasih. Sama-sama. Ustaz Syahrizan. <coughs> Assalamualaikum Dr. Yusof. Assalamualaikum warahmatullahi Oh, ada ingatkan kan dok eh uh, scuba diving kat mana? Ada alhamdulillah. Ada Ada. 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 Silakan. Okey. Ah uh, saya punya plan masih dalam uh, carangan lagi iaitu kefahaman masyarakat Melayu dalam pengaplikasian perbankan Islam. Okey, bagus. Saya ada jumpa kajian uh, yang dibuat oleh UiTM, oleh pesara-pesara UiTM. Tapi dia buat tu untuk Pata Timur saja. Okey. Saya ingat saya nak adapt daripada yang situ, cuma saya nak pergi kepada Lembah Kelang ke macam mana? Ke saya ada. follow je yang Pata Timur? Boleh. Uh, ubah kepada lemah, lemah kelang. Okey, tapi saya nak perlu ada macam macam yang Pantai Timur ni data dia memang dah lengkap lah. Dia dah ada laporan data lah. Hmm. Yang Pantai Timur. Yang lemah kelang saya, saya saya kena cari yang macam tu. Ke macam mana? Jadi kita lihat kajian-kajian uh, lepas tu dia buat di di Pantai Timur kan. Dia guna data apa? Data premium. Dia ada sekunder, ada premia Ha, kita kalau dia dah guna data primer contoh eh ha? dia guna kita nak tengok dia guna kaedah pengumpulan guna questionnaire ke ataupun guna interview ke ah uh, sekejap kalau primer dia ada 300 soal selidik yang diedarkan ha, okey kalau macam tu ustaz boleh ambil yang tu <coughs> Tengok framework dia, dia mesti ada framework. Ada, uh, ada. Lepas tu modify framework dia. Hmm. Kemudian modify, uh, dia punya questionnaire item dia. Kemudian okay. dia, dia buat di tengganu usah buat di tak payah lembah Kelang lah. Ambil buat hati. di Selangor. Oh di Selangor contohnya boleh, boleh. Hmm, okay, set. Ah ha, so saya follow je dia punya model ukuran logika dia semua ni saya follow eh. Ha, tapi tulis dalam uh, ayat perkataan ustaz sendirilah. Ah ha, iyalah okey okay. Hmm boleh follow je. Ha. Lepas tu Baik. kita tulis cara kita lah. yang mm hmm yang saya sebut tadi turn in tu dia akan melihat kalau kita copy paste. Hmm okay. okey. Kalau kita tulis dalam ayat kita sendiri kita paraphrase Insyaallah, uh, in tak boleh ditek lah. mm -mm. okay. nak. Kalau macam uh, data laporan Doktor dia ada valid date tak? Uh, data, sekunder? Ke ke? Ha. data sekunder. Data sekunder. Ah, mana mana sekunder atau prima? Uh, kalau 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 prima ni dia dia begini. Uh, setiap orang. Uh, contoh question ni setiap pengkaji tu akan um, menentukan apakah uh, variable ataupun construct yang ingin dikaji, itu pertama uh, construct ni maksud sesuatu benda yang kita tak nampak uh, kita tak boleh touch tak boleh lihat tak boleh cium, tak boleh sentuh itu abstract hmm. kan? tapi sesuatu benda abstract juga boleh diukur Bagaimana nak ukur tu, ha, itulah tahap kita ni kita kita lihat bagaimana pengkaji sebelum ni ukur. Sebab tu saya selalu kata kalau quesionate item tu, kita tengok apakah quesionate item yang telah digunakan, kita adapt dan adopt lah. Lepas, hmm. soalan ni kita nak validate ke tak? Elok juga kita validate. Hmm. Dia ada dua kaedah. Kalau kita adapt dan adopt, kita cuma tulis quesionate item tu, dan di hujung tu, kita tulis adapt dan adopt daripada siapa. Itu dah cukup. Uh, maksudnya, logiknya oh, okay. logiknya, kalau orang lain dah guna, uh, question and attempt tu dah validated lah. Okay. Uh, mudah lah itu kan. Kemudian yang kedua, mm -hmm. nasihatkan lah Tapi ni uh, optional lah, sunat lah. Nah. Bukan wajib untuk master ni. Buat pilot test. Uh, pilot test mm. tu, nanti saya akan buat satu sesi lah bagaimana untuk melakukan pilot test. Pilot test ni senang je kita ada dalam grup ni pun boleh. Kita ada questionnaire. Hmm. Lepas tu kita minta kawan-kawan kita semua tolong tick saat ambil masa 10 minit tick questionnaire kita buat dalam Google Form kemudian kita transfer ke SPSS. Lepas transfer tu kita analis pilot test tu. InsyaAllah 10 minit siap. Uh, Di pilot test tu tak susah. Nanti saya tunjukkan lah macam mana nak buat pilot test tu. Uh, itulah cara untuk kita validate uh, instrument dalam questionnaire item tu. Baik. Thank you, Dr. Okay, bakal. Bagus, bagus. Ustaz Syarizan. Dapat A lah ni. Amin. Uh, next, uh, Syamsuddin. Sa Sudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ha, dengar ya. elok noh. Ha. Dengar dengar elok. Okey, okay, okay. ah saya buat tajuk ah wakaf kesihatan doktor. Okey. Tahap kefahaman dan amalan terhadap konsep wakaf itu sendiri. Kajian okay. kes di kalangan staf kesihatan Jabatan Kesihatan Daerah Kangar. Perlembuk dia dah ada, Ustaz. Oh, tu no. framework tu belum lagi. Kena, kena cari framework lah. Aha, ya, ya. Maksudnya di sini nak tengok tahap uh, kesedaran. Ya, ya. Kepahaman dan juga amalan depo lah. Hmm, jadi maksudnya kita nak tengok <coughs> dia orang ni amal atau tidak? Eh? Hmm, ya betul. Tak ya. nah, amal ada. Apa faktor-faktor yang mempengaruhi amalan mereka. Mm hmm. Jadi konteks dia ialah uh, di di polislah tu, no? di polis. Ya, yeah, ya. Yeah. kalangan staf apa ni? Kesihatan tu sendiri. Staf kesihatan. Ada data tentang staf kesihatan di negeri. Ah, staf kesihatan di negeri polis kalau ikutkan di pejabat kesihatan oh, saja ada lebih kurang 100. Orang, eh, 1,106 orang. 60 orang. Oh, ambil yang tu lah sebagai population of the study. Ha, ah, ya, ya. Jadi, cuba cuba buat dalam satu ayat tajuk dia. Nak tengok jadi macam mana. Oh, tajuk dia. Saya buat ayat macam ni. Hmm. Uh, wakaf kesihatan. Tahap kefahaman dan amalan terhadap konsep wakaf. Kajian kes di kalangan staf kesihatan pejabat kesihatan daerah tangan. Hmm. Jadi tajuknya ialah uh -huh. lebih kepada amalan ah. Ya ya. Amalan ataupun uh, awareness juga ada tu. awareness tu uh, bukan tajuk dia lagi. Itu adalah faktor-faktor oh, okay. yang mempengaruhi. Okey okey. Jadi tajuknya so, ialah kita kata behaviour lah. Mhm. Uh -huh. Behaviour. Depa ni eh uh, ambil atau tidak uh, wakaf kesihatan tu. Hmm, ya. Yeah. Oh, itu tajuk dia kan. Uh, kalau saya nak macam nak tambah juga kefahaman depa tu tentang tentang konsep wakaf tu sebenarnya boleh tak? Oh, uh, nanti dulu. Ha uh, dia oh, jadi keluar kan? sikit. Oh, jadi dua. Oh, uh, dia jadi dua. <laughs> dia jadi oh, okay, dua. Nah. Eh, to sebab nak buat satu kan. Kita fokus. Ha okay. okey. Ha okey. Eh, uh, nak sama ada pertama behavior. Ha. <laughs> <laughs> <Tapi, laughs> maksudnya depa amalkan atau tidak lah kan. Okey okey. Yang kedua tadi tentang apa? Uh, kefahaman saja. Satu nah. amalan kan. Kefahaman tu saya cadangkan jadikan mungkin lah jadikan sebagai nah. penentu dia. Nak amalkan satu tu ha, kena -ha. ha -ha. faham dulu kan. Ah ha, betul betul ha, saya nak buat macam tu lah sebab sebab saya ada rujuk dua dua jurnal ni buat ni uh, pertama depa buat kajian tahap tahap kefahaman warga UiTM terhadap konsep wakaf kajian kes ni di, di zon tengah kemudian uh, yang kedua uh, the awareness toward to the importance of health, health wakaf in Malaysia Oh, mereka tak buat behavior tu ustaz Mereka tak Aa, buat ya buat kefahaman kesedaran ah kan. uh, Mereka buat nah, kefahaman atau kesedaran kalau nak buat yang tu pun boleh boleh. Ya ya. Ha. Sekarang ini, tajuknya bukan behavior. Tajuknya ialah kefahaman. Ha ah, okey baik. Okay, right? Ya, tajuknya kefahaman kemudian cari apakah faktor-faktor yang mempengaruhi kefahaman. Ha ah, ya? ya. boleh. Cuma framework ah. framework dia nanti cari. Ha. Ah. Dia punya dependent variable tu kefahaman. Oh kefahaman ya. ya kemudian cari dia punya independent variable tu apa dia? Faktor-faktor yang mempengaruhi kefahaman. Berdasarkan kajian lepas lah. Kita bukan reka sendiri. Ya, ya. Okay. Ha, nanti bagi tahu saya. Okey, kalau DV dia kefahaman. Okey, kajian lepas ni. Ha, dah, dah, meletakkan faktor-faktor ni lah. Ha, kita nak framework dia tu. Nak tengok framework dia tu macam mana. Nanti uh, minggu lep, minggu depan tu uh, tulilah initial plan uh, dan dan termasuk juga dia punya theoretical framework lah okey okey baik <coughs> framework, framework yang kita buat kotak-kotak tadi kan oh, kotak ah oh, bila saya sebut framework okay. hak kotak tadi itulah ah okey okey framework tu kita buat berdasarkan kajian-kajian lepas jangan buat sendiri-sendiri tak boleh kan? dia uh, macam berdasarkan soalan question A. saya nak buat berdasarkan soalan question A doktor kan? Ya Aa, ya. daripada dua dua jurnal ni dia kena saya email kepada dia punya penulis lah. Tapi belum belum dapat respon. Ha, itu itu satu lagi isu lah. Kalau ha. kita tak dapat question item. Ha. Kemudian hari tu nanti kita takut kita akan stuck lah. Aha. No? Tak dapat data kita perlu ada questionnaire item tu soalan-soalan. Hmm, betul. Tapi soalan dalam ni dia ada. Cuma tak macam uh, kalau nak lengkap tu kena minta kat penulis. Ya? Eh? Macam tu lah. betul. Kalau ada, kalau ada tak lengkap pun tak apa. Janji ada. Kita boleh adapt nak ada. ada dalam dalam dia punya ni jurnal ni dah ada. Dua, dua, ni ada dia punya question air tu. Dia habaqlah yang satu ni 14 soalan, satu lagi 25 soalan. Dia oh, boleh dia bagi tahu dah soalan dia. Ha. Saksit. boleh boleh. Ha. Nah. Semua nanti framework lah macam saya kata selalu framework ada satu DV ya. Eh? Ah, okay, okay. Dependent variable Kemudian ada Biasanya tiga lah kita buat kan Tapi okay, okay. tak mestinya Tiga kan hmm, Tapi kebiasaannya tiga lah Tiga atau empat Jadi, Tiga tu kebiasaannya lah Kalau nak buat lebih pun boleh lah uh, Yang isunya uh, Ialah Bila kita dah buat Framework tu uh, Kita nak buat questionnaire Berdasarkan framework tu Berarti kita nak item yang ada dalam set kuesioner tu. Kalau ada yang tu, kita boleh buat lah. Macam saya sebut tadi lah, kita boleh buat pilot test kan. Yang okay. penting bila kita ada kuesioner tu, kita buat satu file. Kuesioner ni, kuesioner ni. Contoh ada 14 kuesioner. Item tu. Kita adapt dan adopt daripada siapa. Pilih nama pengarang dan tahun. Ah, kita, kita, kita validate. Okay, dari responden ni okey doktor. Responden okey, okey. Ha. Uh -huh. Cuma okay macam saya kata tadi lah kalau biasanya examiner tanya dua soalan lah. Aha. Uh -huh. Data tu uh, dapat daripada mana? Uh -huh. Ya. Okay, data tu ada ke tak dapat daripada mana kan? Uh -huh. Maksudnya kalau kita kata bilangan pekerja kesihatan katalah kita kata ada 10000 contohlah kan? contohlah kan? Yeah. dia akan tanya mana dapat data 10000 tu sumber mana kan ha yang kedua kenapa pilih responden tu kenapa pilih responden tu kita justify lah ha uh, sebab, okay. sebab sebab yang tu justif saya belum ada kajian lagi di staff di kalangan staff kesihatan sendiri dia pula ada kajian dan kenapa penting uh, uh, sebab dia sebab kita nak tengok wakaf kesihatan ni di kalangan orang yang terlibat secara langsung dalam bidang kesihatan. Uh, tak apa, tulis macam tu okay, okay. Selagi okay. kita ada justifikasi dia, okey lah. Uh, betul, saya lah tak, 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 tak ni Tak dikira. Boleh, uh, lah. Okay lah. Boleh bagi. lah. Hmm. Okey, okay, okay baik. Okey, nanti submit uh, minggu depan. Okey, baik. dah. Ustaz Syazril Hanis. ada tak tajaz Hanis? tak ada ah somaya somaya ni hilang di mana dia dia daftar tapi dia tak nak masuk kelas lagi isu isu saya connect dekat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Berkenaan yang kajian saya Yang cadangan saya ni berkenaan yang Education to correction Ratio lah doktor uh, ber Berdasarkan Jurnal yang saya jumpa Ada satu kajian uh, daripada Indonesia lah Analysis of the Effectiveness of Zakat Distribution At the Amal Zakat Institution Initiative Zakat Indonesia Jadi uh, kalau ikut yang saya Tengok ni dia punya research method Dia ni menggunakan Qualitative Research Methods with a Literature Study Jadi uh, dia punya indikator yang dia buat Kalau ACR Ratio, ratio tu lebih daripada 90% adalah Highly Effective uh, Effective uh, 70 hingga 89% Fairly Effective 50 hingga 99% uh, Below Expectation ni kalau 20 hingga 49% lah Dan Ineffective in kalau bawah 20% Jadi data insya Allah saya rasa saya boleh ni daripada yang ni, daripada zakat lah, bahagian kewangan, dengan IT lah, insyaAllah. Uh, yang tu, Dr. Kuk, kalau ada apa-apa tambahan, pada ya, Dr.? Tak kat ada interview. Selain interview? Tak nak, lah, tak sebab tak. saya akan interview ketua jabatan kewangan dengan IT lah. Hmm. Sebab saya boleh masukkan elemen juga sebab yang yang kajian ni, dia akan berkaitan dengan persepsi manusia. Dia akan adakah duit yang dibayar zakat ni, habis dibelanjakan. Jadi, uh, dia yes, sebenarnya ada limitasi juga sebab bila saya tengok bukan limitasi uh, yang kita nak katakan sebab kalau setakat yang saya tengok ni dekat zakat daripada tahun 2021 sampai 2018 insyaAllah 84% kat, persen kat atas tapi yang bila kita saya tengok data ni bulan Disember sahaja memang lebih kurang 20% kutipan tu memang berlaku pada hujung bulan atau oh, pada pada hujung tahun lah bulan Disember jadi salah satu cara yang kita nampak untuk nak nampakkan agian kutipan zakat ni salah satu boleh sebutkan dalam kajian ni zakat on touch ni boleh membantulah untuk ni persepsi orang ramai lah yang wang zakat ni diagihkan. Dalam kajian di Indonesia tu dia selain pada guna data sekunder mm uh -huh. dan dia ada tak guna data primer contohnya interview. Interview tak ada sebab yang research method dia ni hanya lebih kepada kajian kepustakaan lah Literature study eh, research method is literature study Tak ada pula interview dalam ni hmm. Menggunakan data 100% hmm. ya, Dr. Literature study ataupun dokumentasi yang dia buat tu Lebih, uh -huh. lebih kepada dokumentasi terhadap apa ni final year report kan Betul, okay. pandang report betul, doktor. Report just untuk dapat secondary data lah. Betul, okay, betul. Uh, okay, okay, boleh follow dia punya step tu. Sekarang mm -hmm. sendiri. Cuma mm -hmm. mungkin, mungkin boleh tambah satu lagi method iaitu uh, mm -hmm. method uh, kita kata temu buat pakar. Expert. Yeah. Mm -hmm. Kenapa perlu expert interview? Bagi saya, mm -hmm. uh, setiap Uh, perkara berlaku tu Tentu ada sebab Ya. Yeah. Jadi untuk dapat Justifikasi tu mm. uh, Mungkin kita perlu interview CEO Ataupun Otoriti yeah. dalam bahagian Kutipanan uh, Agihana Kena, Kita nak tanyalah kenapa Agihana Sebanyak itu kan Baik, uh, tambah interview pakar uh, Kemudian bila nak interview pakar, kita kena fikir apa uh. yang kita nak tanya kan? Ya. Yeah. Dan apa yang kita nak tanya tu, mesti di-reflected, mesti dicerminkan oleh research question dan research objective kita. Research question, okay. Uh, jadi research question dan research objective tu kena fikir sikit lah macam mana nak tulis. Eh? Dan yeah. daripada situlah kita akan develop question untuk kita tanya expert tu. Ya, yeah, baik. Right. Mungkin contohnya untuk mengenai pas untuk mengkaji faktor-faktor ataupun oh sorry untuk mengkaji persepsi ya. Persepsi yeah. uh, uh, pengamal zakat tentang okay. uh, tentang apa tu? Agihan zakat ya. Ya. Yeah. Contoh gitulah. Jadi uh, daripada situ uh -huh. kita uh kita boleh tanya, kita boleh develop, kita panggil uh, questionnaire protokol tu nanti kita sentuh kemudian lah. Cara nak buat questionnaire protokol. Questionnaire protokol ni bahasa Malaysia mm -hmm. macam payahan. Dia sebenarnya soalan yang macam wartawan nak tanya kepada orang yang nak diinterview lah. Dia kan boleh pergi kosong gitu kan. Dia kena yeah. kita panggil questionnaire protokol tu soalan soalannya kan? akan. Okay. Dan, okay. Soalan yang kita nak tanya tu bergantung kepada Apa yang kita nak kaji kan Betul doktor Itu research objective lah Boleh follow kemudian tambah dengan Interview, interview. Hmm. Cuma saya nak tanya sikit doktor Sebab dalam saya dah cari Banyak journal pun Dia ada satu lagi yang menggunakan DEA uh, Data Development Analysis Cuma saya masih nak fahamkan lah Yang DEA Analysis ni ada jugalah yang bila bila saya type keyword effectiveness of uh distribution zakat distribution banyak yang guna DEA. Cuma jadi oh, cuba, DA... cuba cari apa dia DEA tu. Saya pun tak tak honestly saya pun tak apa, -apa tahu tentang dia. Hmm. Kalau Sebab kita dibang. boleh hmm. tengok hmm. orang yang guna DEA untuk hmm. untuk uh, menjawab persoalan tentang effectiveness tu, kita boleh guna hmm. yang tu. Dan oh, okey. Kita, kita buat di Indonesia kita ambil uh -huh. formula DEA tu kita uh -huh. uh, apply kat kedah ha, jadi ya dapat eh. kita punya penemuan yang kita kita punya penemuan walaupun sedikit itu betul sebab ada yang satu ni the efficiency of zakat collection zakat distribution of Islamic Religious Council Perak dia maib lah. Majlis Agama Islam Perak kajian yang menggunakan DEA ha ha okay. depa tu uh, tengok betul. formula dia macam mana ya yeah. <laughs> tu yang Kata -kata saya kalau kita boleh dapat tu, oh cantik lah kita, mm. kita guna untuk kedah pula kan? Ya baik, saya nak cuba lah sebab tengok pun cuma nak fahamkan dulu lah sebab dia banyak banyak guna formula tu formula, oh, formula. Lah saya, <laughs> saya, pun, saya, pun pernah pergi bengkel tu, bukan bengkel sorry, tapi ah, conference Okey. tapi ah, sebabkan banyak sangat paper kan, saya pun tak, mm -hmm. tak tak, tak, boleh nak ingat lah apa dia itu. Okey, tak apa saya cuba explore tengok doktor yang di EA okay, ni. Ha, cuba explore. Kemudian kalau hmm. boleh faham dan kita boleh guna DA tu untuk mengukur effectiveness di kedah. Oh cukup cantik eh. Sebab okay, saya baik. belum ada yang dibuat di kedah. Okey, baik saya cuba explore tengok. Itulah baik sebab baik. baik bila saya tak efektif banyak yang guna DA, banyak kajian yang guna DA. Pasal oh, duk kaji jurnal lah. Betul betul betul. Hmm. Ah, ha, elok tu. Baik, baik doktor.

cuma nya dekat sini Sejak saya lah. ya hello sorry ada telefon tunggu saat nah eh? ya ya assalamualaikum Okey minta maaf. Uh, silakan teruskan. Ya doktor saya ulang balik doktor nak tajuk. Ya okay, sila. Okey uh, tajuk faktor-faktor yang mempengaruhi prestasi perkhidmatan ejen kutipan yang dilantik oleh lembaga Zakat Ikedah. Cumanya dekat sini doktor saya belum pasti lagi sama ada ada uh, punya kajian saya tu saya nak ambil untuk baik kategori ejen sebab di lembaga Zakat Ikedah dia ada kategori-kategori ejen ataupun saya terus fokus kepada satu-satu ejen -satu saja. Contoh ejen sekolah agama saja. Ha yang itulah. Kena dengan ada, ada tak kajian yang kajian lepas yang berkaitan dengan keberkesanan ejen ni? Ada tak kajian lepas? Saya saya cuba-cuba cari lah uh, doktor cuma dia tak tak ada berkait apa langsunglah benda tu. Hmm. Uh. Itu yang saya bimbang sikitlah. Kalau kita hmm, nak buat satu tajuk yang orang lain tak pernah buat. Uh -huh. hmm, takut nanti tengah-tengah jalan tu kita akan stuck. Eh? Ya. Oh, nanti saya akan ajak sampai chapter 1, 2, 3. Uh Empat -huh. dengan lima ni, pelajar dengan supervisor masing-masing lah. Oh, okay. hmm, takut itulah. Hmm. It sana. Cuba, cuba search dulu apa-apa yang kajian lepas yang dibuat tentang Keberkesanan ejen lah. Hmm saya saya oh. di di pihak saya saya mungkin fokus kepada uh, prestasi berkenaan dengan kutipanlah. Akan ada uh, saya dapati buat dulu saya duk pegang bahagian agensi uh, dan baru ditukarkan ke bahagian lain bulan 9 bulan ni awal bulan 9 saya nak fokus kajian berkenaan dengan uh, ada ejen-ejen kita yang yang betul-betul aktif dan ada ejen kita yang tak aktif. Akan, ha, So kat situ saya nak buat uh, dia punya kajian-kajian sebab apa boleh jadi macam tu. Ha, kan? Dan mungkin dari segi kutipan dan juga dari segi kita punya komitmen ataupun kepatuhan arahan ejen-ejen tersebut. Akan ha, Kita ada beberapa arahan, ada punya tata cara sebagai dia kutipan zakat tapi dia pun tak uh, patuh kepada arahan, -arahan tersebut. Ah ha, macam tu lah. Dari segi data tu, eh? dari segi data. Dari segi data aja memang tak ada masalah ada data uh, sebab di di peringkat bahagian agensi bahagian ejen kunci pasaran kita ada satu kita dah buat pun uh, penilaian KPI kepada ejen-ejen -agen kunci pasaran uh, dan KPI itulah uh, kita nak nak nak, nak menunjukkan sesuatu satu ejen tu uh, uh, mencapai objektif ataupun KPI kita atau mentak kalau tak capai tu sebab apa dan itulah kajian sebab saya adakan kajian-kajian ni lah Waktu ni hmm. Faham, cuma uh, Concernnya adalah kajian-kajian lepas yang berkaitan Ya, betul, yang tu tak ada lah doktor Oh tu ha. dalam <coughs> Macam mana dalam kalau tak betul-betul tepat pun yang ada kaitan lah, tentang prestasi ejen um, itulah tu saya duk Duk, duk tengok no? Sebab uh -huh. chapter 2 Dia literature review kan Ya yeah, literature review tu lah nak Tengok kajian lepas kan Oh lepas ah, tu betul. nak, cari kajian lepas Ada kaitan dengan apa yang kita nak buat tu Sebab mm hmm. start pada kajian lepas hmm. Saya dah cuba cari lah doktor Tapi dia kalau betul-betul berkaitan dengan Dengan apa tajuk saya ni Memang tak ada lagi lah ha, kan? Kalau di negeri lain ke saya cuba tak. saya cuba tengok dulu doktor nanti. Oh cuba tengok dulu nah. No? Yeah. Ya. Mm -hmm. Kajiannya mungkin dibuat di Indonesia. Mungkin mm -hmm. di negeri -negeri lain di Malaysia kan. Mhm mhm mhm. Atau ataupun doktor saya ada satu lagi pilihan. Okay. Dan ni saya baru bila mana doktor buat penerangan pagi tadi. So saya rasa macam benda ni mungkin tak tak, tak apa doktor tak sokonglah benda ni kan macam doktor cakap tadi tu sebab literature review tak ada kan. Jadi saya ada terfikir satu lagi tajuk. Cuma tajuk ni pun saya belum saya belum tengok lagi ada ke tak ada lagi kajian-kajian hari -kajian buat kan. Saya punya tajuk yang kedua ni berkaitan dengan faktor gelagat yang mempengaruhi kaki tangan kerajaan yang bekerja di negeri Kedah untuk membuat potongan gaji zakat pendapatan. Hmm, yang tu banyaklah kajian. Oh, itu ada banyak tak kajian. Okay. Itu banyaklah. Oh, banyak ada okey. Oh, tapi baguslah bila banyak kajian bagus. Uh, sebab sebab sebabnya doktor sebenarnya uh, untuk makluman uh, saya baru ditukarkan ditukarkan ke bahagian ni. Jadi tu uh, sebab saya saya uh, create satu uh, tajuk ni lah. mungkin tak doktor ada nak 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 apa nak tukar sikit ke tajuk ni untuk nak buat kajian. Buat tajuk yang kedua lah saya, ingat ya. tentatifnya faktor-faktor yang mempengaruhi gelagat kepatuhan membayar zakat pendapatan. Mm -hmm. Kemudian nak bagi belain di kalangan capol, okay. itu yang membezakan. Macam macam saya buat di kalangan guru-guru di negeri Kedah. Ada orang pengadilan buat di kalangan Penjawat awam di negeri Kedah. Ada yang buat uh, Tentang gelagat Kepatuhan zakat perniagaan Di kalangan pekerja swasta Di negeri kita Jadi pilih yang mudah-mudah sajalah -mudah hmm. Untuk kita nak buat um, Gelagat kepatuhan zakat pendapatan Di kalangan siapa Fokus tu ya Dr. Cari-cari yang dah, Framework dia dah ada Saya boleh bagi yeah. framework dia Ya yeah, ya yeah. Uh, framework dia boleh tengok isi saya pun boleh research. Kalau tengok framework dia pergi kat Google Scholar, type nama saya pun ada banyak kat situ. Okay. Uh, Cuma uh, nak pilih di kalangan mana tu nanti pilihlah. Cari okay. responden yang kita ada data. Uh, di negeri kedah tu kan zakat pendapatan dia dibayar oleh. Ya, penjawat awam, ya. dia oleh guru, dia ha, Kita nak pilih yang mana? Ha, kategori mana tu? Ha, macam tu? Betul. Kalau kalau kita uh, kita fokus lebih kepada zakat pendapatan, tapi kepada yang buat potongan gaji. Ha, Okey, boleh boleh. Yang buat betul. potongan gaji kan? Ya betul. Kita ada data kan? Ya data tu ada, betul. Ha, kalau gitu, Uh, buat faktor-faktor uh, yang mempengaruhi gelagat pendapatan ya. Uh, di kalangan uh, penjawat awam yang membuat potongan zakat pendapatan hmm. yang membuat uh, potongan zakat bulanan eh. uh, itu okey hmm. hmm. ni boleh lah macam ni boleh kan eh hmm boleh boleh ha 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 InsyaAllah data ada doktor uh, Data ada kan Ya ada data Bilangan staff yang buat potongan gaji tu kan Ya betul Ada nombor dia tak lah, bilangan dia Jum jumlah, jumlah ah jumlah kaki dengan uh, Jumlah ada doktor Kalau ada cantik lah nanti ya. boleh, boleh buat tu sebagai population of the study lah Okay uh, Boleh lah Nanti nanti hantar initial plan eh Boleh doktor Nah, Framework dia, framework dia hmm. boleh tengok artis saya ataupun uh, pergi kat Google Scholar pun boleh lah kot. Hmm, InsyaAllah, insyaAllah. Jadi, jadi dia punya DV, dia panggil compliance behavior, gelagat kepatuhan. Kemudian dia ada uh, yang tengah tu, niat, ni, intention. Kemudian penentu-penentu dia biasanya uh, attitude, subjective norm, perceive behavioral control, saya tambah religiosity, pilihlah mana-mana tiga. Mm -hmm. Jadilah satu framework. Boleh-boleh uh, baca saya punya uh, artikel lah. Pergi ke Google Scholar, type nama saya dengan betul lah. Nah. Baik, doktor, Terima kasih, Dr. Marci, Dr. Haji Osman lah. InsyaAllah ada. Situ. Ya, baik. makasih doktor Ya, sama. Saya ingat uh, tu saja. Uh, Uh, insyaallah pada minggu depan 24 bulan saya minta semua semua orang siapkan initial proposal um, supaya saya boleh tengok lagi dan komen lagi untuk kita convert uh, kemudiannya research proposal tu menjadi chapter 1, chapter 2 dan chapter 3. Uh, itu objektif kita adakan kelas ini selain daripada untuk belajar teknik-teknik, konsep-konsep epistemologi research method um, kita juga yang lebih penting bagi saya ialah uh, kita boleh menggunakan knowledge research method itu untuk kita menulis thesis kalau kita cekap research method tulis thesis tak erti tak ada point lah kan orang kita kan macam kita ada lesson memandu kereta tapi tak erti nak mandu tak ada point lah juga kan Okey baik, setakat tu je kelas kita hari ni. Sekali lagi saya ingatkan assignment uh, satu is due next week. Hari Sabtu depan dan submit ke Google Form eh. Okay, ada apa-apa soalan sebelum kita tangguhkan kelas kita? Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, uh, tu saja. Uh, Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih, Dr. Terima kasih, Prof. Terima kasih, semua. Terima kasih, Dr.